Okey, record. okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh uh, uh, penama eh uh, macam biasa uh, untuk kelas order saya uh, nama Ahmad Farizul bin Babu, Remizer Arish Investment Bank, JC Taipan atau lebih dikenali dalam industri ni orang panggil Abah Fukan lah. Okey, uh, untuk kelas uh, WR malam ni kita nak fokus kepada platform cara untuk key in order di dua platform satu yang namanya CQG desktop satu namanya AES GTS okey AES GTS ni uh, kejap lagi kita akan tunjuk juga demo dia okey yang ni CQG punya demo CQG punya platform dia canggih sikit tetap sebab tu dia berbayar RM120 sebulan kalau AES GTS dia percuma saja tetapi dia ada pro and cons dia. So, malam ni kita akan dapat tahulah seber sedikit apa kelebihan dan kekurangan setiap satu platform ni. Uh, okay, first macam mana nak apply demo CQG ni? Okay, nak apply demo CQG ni, link dia saya bagi dekat dalam chat. Uh, sekejap eh. Saya bagi dekat dalam chat. Ah ha, tu boleh nampak ya, boleh ambil, boleh save so boleh apply so bila klik je link tu dia akan keluar live dengan demo so dekat demo tu kita request uh, demo lah dia ada request kat bawah tu bila request masukkan nama dan email dan dia bagi tempoh seminggu sahaja untuk try demo ni lepas seminggu dia akan expired so kalau kata tak puas hati rasa macam tak cukup lah seminggu nak lagi kan apply balik tetapi menggunakan email yang lain. Dia jangan pakai email yang sama sebab dia dia bagi apa nama orang kata dia, dia restrict lah. dia bagi uh, boleh nak try tapi kena pakai email yang lain. Okey. Uh, lepas tu pula demo tidak ada CPO. Live nanti kalau dah buka account apply CQG adalah CPO. Tetapi demo tak ada CPO, tak ada CPO. So untuk tujuan demo kita akan tunjukkan macam mana nak cara nak kick order ni semua untuk market soya bean oil ataupun crude oil. Ha, antara dua ni lah. Okey, so macam biasa bila lepas kita apply demo tu kita akan dapat email dia akan bagi demo ID, dia akan bagi link, dia akan bagi password. So once kita login je, dia terus keluar macam yang apa yang anda nampak dekat skrin ni lah. Welcome to CQG Desktop. Uh, start tour. Dia bagi tunjuk kat mana-kat mana sikit. Kita boleh skip tour kalau kita tak nak lah. Uh, macam saya, saya pakai uh, Chrome actually. Uh, tetapi uh, untuk malam ni saya terpaksa gunakan Microsoft Edge ni. Uh, sebab saya tak nak dia bertembung dengan yang live CQG saya dekat screen lain ni. Sebab kalau, kalau pakai Chrome juga nanti dia akan auto log out yang live ni. Dia akan dua-dua akan masuk demo. Okay So Saya pakai Microsoft Edge lah uh, Preferably Kalau Untuk anda pakai CQG nanti Pakai dekat Google Chrome lah Is better uh, Lepas tu uh, CQG demo ni uh, Oh saya dah beritahu Dia tak ada CPO Okay so Kita akan tunjuk Go through untuk order Pada malam ni Kita tunjuk soya atau Atau, atau lah. So kita skip to a Okay. Lepas tu default dia akan bagi macam ni. Dia nampak macam agak weird dan berterabur sikit. So apa yang anda buat akan buat dekat uh, account demo anda ataupun dekat account live anda nanti. Anda buat macam yang saya buat ni pun boleh tetapi kalau anda rasa okay untuk go play around dengan dengan benda ni sebab dia customize. You boleh custom ikut sukati you. Nah, tapi caranya macam kalau saya, saya akan buat macam ni je. Layout yang dia bagi dah agak okey. Cuma kita nak adjust sikit je. So, komentari-komentari yang CME ni kita buang lah. Okay. So, dia nampak quotes ni jadi banyak. Quotes ni, dia bagi American demo dengan APEC demo. So, dia dah ada quote-quote yang tersendiri lah. Which is kita tak guna pun yang ni semua. Okay, so kita pun delete dia juga. Kita delete tekan je pangkar dekat sini. Euro punya demo ke apa ke. Uh, lepas tu kita masukkan kita tekan add new widget dekat plus ni. Plus ni anda nak tekan dekat sini boleh, dekat sini boleh, dekat bawah ni pun boleh. Dia janji tempat yang plus button lah. So bila anda tekan plus, anda masuk quotes. Okay, ambil yang quotes spreadsheet ni. Okay, macam ni kan. Dia keluar juga list-list yang memang dia dah sediakan. So kita tak mau pakai, kita create new list. Okay, kita create new list, kita masukkan apa. Contohlah saya nak masukkan juga MPO. Uh, MPO ni Malaysian Palm Oil lah. So, kalau anda pakai uh, ASGTS, dia FCPO. Futures Crude Palm Oil. Tapi CQG code dia lain, dia MPO. So, kalau current code is actually mpox X22. X tu adalah November lah. Ini semua jangan risau lah. bak kontrak ni apa semua. Kalau tak sure nanti tanya saya. Dan nanti kalau anda dah buka account, memang anda akan masuk dalam group channel. Telegram saya which is saya akan bagi tahu kod-kod dia lah. Okey so kita masukkan juga uh, soya ZLE kod dia. Kita masukkan crude oil CLE kod dia. So kita klik dia okey dia akan bagi current current month, current contract month lah. Uh, which is soya adalah Disember dan crude oil adalah Oktober. Okey. Boleh besarkan sikit skrin tu. Skrin saya ni dah memang maksimum dekat satu skrin. Uh, ataupun Cik Amir tengok dekat handphone ke ataupun dekat skrin yang kecil. Sebab kalau skrin anda besar, anda akan nampak besar. Uh, sebab ini memang dah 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 maximize window ni. Dia, dia bukan minimize ni. Ini memang dah maximize, maximize dekat 27 inci punya screen monitor. Uh, so dah tak boleh besar lagi lah. Uh, so apa nama MPOX macam saya cakap CPO tak ada demo. So dia cakap tak enable lah. So soya dengan crude oil dia ada. Nampak? So kita tarik balik ni pergi balik dekat ujung lah. Okay. Dia jadi macam tu. Setting display zoom kot. Ah, huh? Setting display zoom. Kenapa yang lain nampak kecil juga ke? Tak nampak. Suara tak clear. Uh, kejap yang lain okey, ada yang okey. Kejap eh. Swap. konflik sikit. Memang kecil. Separuh saja dari skrin saya 27 inci. Kecil tak penuh. Maksud dia Encik Amir punya bukan cikgu punya. Paparan tak penuh paparan tak penuh. Sekejap. Ada setting salah ke? Dekat zoom ni. Sebab saya share ni. Memang saya share screen. Saya bukannya satu-satu screen -satu monitor lah maksudnya. Sekejap eh. Kawan-kawan tarik ke tepi garis-garis di screen. Saya okey je. Ada ha, yang okey tu yang saya pelik. Saya punya clear. Saya okey. Saya nampak besar and full screen. Ha. Tarik ke kanan dia akan besar. Ah ha, cuba cuba ikut saranan kawan-kawan tu. Sebab saya rasa setting saya semua betul. Dan sebelum ni pun saya buat webinar. Tidak ada masalah. Screen jadi kecil. Ah ha, cuba yang adjust tu. Yang... Semua okey. Eh? Suara pun okey kan? Ah, sebab pelik ada yang cakap tak dengar tadi. Tekan enter full screen dekat atas sebelah kanan. Ha, yelah itu memang kalau kata browser tu. nampak. Nampak ada dua screen. Tapi tarik dan besarkan screen CQG. Screen CQG ni kalau saya ambil yang ni. Dia eh, nampak ni je. Dia besar. Ah ini dalam CQG sebab saya nak tunjukkan the whole CQG. So kalau kalau dia punya layout dia macam ni memang nampak semualah macam sebelah ni sikit, sebelah ni sikit. Ah, boleh lihat view option di atas tu klik kat kanan dan pilih 150%. Adakah ini adalah masalah setting uh, participant punya zoom? Ah, sebab saya risau juga. Boleh bagi semula address untuk demo tadi. Okey, boleh kejap. Ah, individu punya setting kan? Saya tak rasa saya punya setting masalah. Okey, alright. So boleh nampak screen cikgu dah okay. Alright. Okay. Ngam. So maknanya ada setting individu yang ni lah tadi. ah uh, okay. Kita continue. Boleh dah okay dah. Alright. So dekat sebelah kiri ni kita jadikan balik uh, dia punya list quotes lah. Uh, so macam untuk dalam case ni saya buat soya bean oil dengan crude oil lah. Okay, kalau nampak dekat atas ni dia ada button widget ni warna biru, biru, biru kan, bulat-bulat ni kan. So, kalau saya biru kan juga dekat atas ni, dia jadi sama tau, dia link tau. So, bila saya klik ZLE punya quotes ni, dekat chart pun dia akan tukar ZLE. Bawah ni nampak eh, ni, ni, dia tukar. Kalau saya pilih crude oil, dia akan tukar crude oil juga kat bawah ni, kat bawah ni. Okay. Tetapi bila anda buat live nanti untuk CPO, anda tak payah letak list-list lain ni, anda letak satu je CPO. Anda tak nak tekan button biru ni pun tak apa. Tapi nak tekan lagi baguslah. Uh, cuma jangan simpan kontrak banyak-banyak lah. Kalau kata memang tak ada trade banyak-banyak kontrak bulan depan. Simpan satu quote bulan yang aktif saja. Sebab apa? Sebab kita tak nak tersilap key in order. Tak nak tersilap key in contract month. Okey sebab kalau kita key in bulan yang lagi depan contoh sekarang kita pakai bulan November kita key in bulan Disember bulan Januari okey lagi. Tapi dia takut tertekan bulan Oktober punya bulan September punya ke sportsman yang dah dekat nak expire lagi bahayalah. Ah uh, bila volume dah sikit so nanti anak nak keluar ada problem. Okey so first Uh, inilah cara layout dia. So anda boleh nampak dekat sebelah kiri adalah dia punya quotes. Dekat sebelah kanan ni adalah dia punya cat, Kita boleh besarkan. Okay, kita boleh besarkan, boleh tarik suka hati. Kita boleh jadikan dia macam ni. Kita boleh customkan cat side by side ke. Buat dia belah bawah ke. Sekejap. Ah, uh, dia buat dia jadi macam itu ke. Kita pulang nak macam mana. Nak jadi tiga cat macam itu ke. Dia uh, just nak tukar-tukar time frame ke uh, Tapi prefer uh, Kalau based on saya Yang ni tak mahu lah. Saya suka Buat macam ni Dan kalau kata saya nak tengok Chart yang lebih besar Saya besarkan je lah Dia punya Dia punya window tu Saya besarkan macam mana Saya besarkan macam ni lah So boleh tengok besar Untuk analisis dengan lebih Lebih jelas lah Okay time frame nak tukar Dekat ni je, je. Dekat bawah ni saja D, -d daily eh Ah uh, tak mau tekan continuation ni eh. kalau anda tekan continuation dia tak keluar nanti. So nak nak tukar 30 minit ke 15 minit ke semua main kat sini je lah Okey. Anda nak tukar bentuk jenis chat dekat sini. Anda nak tukar study, anda add lah kat sini boleh band ke moving average ke dan sebagainya lah Okey. Uh, cikgu tolong tunjuk semula nak dapatkan chat. Okey, chat ni default dia memang dah ada ah uh, so bila kita tukar dekat bawah ni kontrak dia dah dia, dia akan tukarlah contoh dekat bawah ni kan kita type SCPO dia akan keluar SCPO lah cuma CPO demo dia tak dia tak adalah ah uh, cuma kalau kata dia anda nak tambah just klik sama juga klik button tab add ni add tab ni dekat widget ni pergi dekat candle tekan je candle dia keluar lagi satu chart So kata ini anda nak 15 minit, tekan je 15 minit, ah ha, jadi dapatlah chat 15 minit. Macam itulah. So benda ni anda boleh tarik, boleh kecilkan, boleh besarkan. Ha, macam tu ataupun anda kalau hilang la chat anda akan jadi macam ni kan. Jangan lupa tekan rescale. Tekan rescale dia bawa dia akan tunjuk bagi okey balik lah. Okey lagi satu sebenarnya benda ni saya suka letak sebelah kiri. Chat sebelah kanan. Ha ini HOT. Ini setting saya. Uh, macam ni yang lebih saya suka Ini terpulang kepada individual punya Preferences Ada orang suka mungkin benda ni sebelah kanan Ada orang mungkin suka satu layout ni Dia nak letak cat je Dia nak buat page lain Boleh page lain dekat sini create Create new page Katakanlah page lain anda nak letak Contract lain ataupun Produk lain anda nak cerita soya juga Boleh create lah page yang anda mahu So untuk tujuan ni kita fokus kepada satu benda, so lay, layout ataupun setting yang terbaik macam ni sudah cukup. Sebelah sini adalah code. Sini adalah setting untuk kita nak key in order. Nama dia HOT, Hybrid Order Ticket. Sekejap lagi saya tunjuk macam mana nak guna. Sebelah sini adalah setting chat. Okay, kalau nak lukis-lukis support dengan resistance, dekat sini lah. Ambil yang ni. Okay, kalau contohnya train line ke, ha, macam lah. lebih kurang. Alright. So, dekat bawah ni pula. Okey, dekat bawah ni dia akan tunjuk account summary grafik. Anda boleh pakai yang jenis macam ni ataupun anda tambah add tab lagi. Anda type account summary. Uh, kalau anda pakai demo nanti anda boleh cuba main-main lah tambah-tambah yang mana anda rasa nak perlu tambahan ke apa ke. Uh, tak semestinya anda boleh kena bubur tapi ada benda-benda yang penting yang saya minta ikut nanti kena buat lah sebab kalau tak nanti information-information yang anda nak dapatkan tu susah anda nak tengok. Okey, account summary yang ni dia tunjuk dalam USD. Okey. Sebab so, demo dia bagi dalam USD. Kalau anda default nanti masuk duit pun kalau kata anda masuk 10,000 anda akan nampak 2,000 lebih sebab dia tunjuk dalam USD. Macam mana nak tukar dalam ringgit? Okey, dengar eh macam mana nak tukar dalam ringgit dekat sini expand sidebar ni dekat bawah sekali ada preferences. Okey, ada preferences. Pergi dekat preferences tu, pergi dekat bawah, ada reporting. Reporting currency USD tukar dalam MYR. MYR ni ringgit lah. Okay. Once kita select ringgit, kita tutup je. Dia jadi ringgit lah. So, dia tunjuk juga dua. Kalau dia, dia memang dah ada USD mesti tinggal situ, dia tunjuk dalam USD dalam dalam uh, total ringgit. Okay. Uh, kalau ini balance in ringgit, dua-dua dalam ringgit lah. Okay. Sama juga bila dekat account summary ni, bila kita dah tukar ringgit, dia dah jadi MYR, dia tak jadi USD. Okay, saya tengok je, ada soalan. Ah. CQG saya buat simbol sama dalam CQG demo, tapi dia tulis real life data not available. Ah, Cik Nuril, buat ah, type apa? Adakah CPO? Kalau CPO memang tak ada data lah. Ah, kalau type untuk soya bin oil, kalau oil memang ada sepatutnya. Boleh multi time frame kan cikgu? Boleh, boleh. Kita, okay. untuk yang ni kan. So yang ni kan, ni 5 minit. Sebelah ni 60 minit. Ni daily. ah ni 15 minit. Kalau kata anda nak susun kecil-kecil ataupun skrin anda memang besar 49 inci ke 50 ke pakai monitor besar 55 inci ke kan. anda boleh buat macam ni. Anda boleh buat macam ni. Ok, terpulang. ah So ada orang dia suka macam ni, dia nampak semua. 15 minit dia tengok. Daily dia tengok, 60 minit dia tengok sekali. Okey. Macam saya lain. Saya suka macam ni. Ha, so, saya susun macam ni lah. Ha, sebab saya tengok satu je. Kalau kata saya rasa nak besar dan lain, saya switch lah tengok. Ha, macam tu. Ha, lepas tu kalau kata saya nak tengok analisis yang lebih, saya besarkan lah. Saya lukis lah support dan resistance ke apa ke dulu kan. Lepas tu saya kecilkan ke balik. Macam tu je. Demo boleh paper trade? Boleh. Ha, kejap lagi kita tunjuk. Buy sell ni paper trade lah kiranya demo lah. Yang sama ZLE dan CLE Okay uh, Cik Nuril kalau Baru apply CQG demo Dia tak ada data masuk lagi Try refresh Dia akan masuk Ataupun kalau dah refresh pun Dia tak masuk juga Tunggu dalam sejam Relogin balik Should be dah ada data dia Sebab untuk demo ni Dia data tu kadang-kadang lambat masuk Sebab data ni tak free Dia orang kena bayar so, bila dia, Sebab tu demo pun limited Kepada one week saja. So, jadi bila dia bagi demo, demo account baru yang create, dia orang kena masukkan data tu. Ha, so, kadang-kadang dia ada delay sikit lah CQG punya vendor lah. Okay. Tak ada masalah pakai Safari ke, pakai Chrome ke, pakai Microsoft Edge ke, it should be okay. Cuma refresh ataupun uh, re-login balik in a few minutes or hours ha, should be okay. CQG boleh buat backtest ke? Tak boleh. Backtest tak boleh. Backtest kena buat dekat training view. Okay. Tapi kalau anda nak, nak paper trade manual tulis based on history back back test chart ni tak ada masalah lah. Okay. So cara apply demo dah tunjuk susun CQG dekat bawah ni. Ah okey ni belum habis, belum habis cerita account summary. Okey, ada yang suka pergi tengok apa macam ni, ada suka yang tengok macam ni. Kalau saya suka account summary yang macam nilah. Tapi dia kena scroll ke bawah sikit. So kalau you punya screen besar, boleh besarkan lagi lah. Tak ada masalah. Okay. So, <coughs> sekejap ya, Saya minum sikit lah. Yeah. tekak perit. Okay. So, uh, untuk uh, tab yang seterusnya dekat bawah, order working, order fill, position, purchase and sales account summary. It's default dia dah bagi siap-siap. Tapi kalau anda nak tambah, tambah kat sini je. Kalau kata tak ada ke apa kan, scroll je ke bawah. Anda jumpalah satu-satu. Based on this video, anda boleh buka lah. So kalau macam saya, saya nak macam order working kan nak dekat sini lah. Tambah kan. Ni dah ada, tak payah tambah lah. So macam saya, saya akan tambah lagi orders satu lagi. Sebab orders ni dia boleh tunjuk semua sekali pun yang kita cancel dan sebagainya lah. <coughs> okay. So, uh, ini adalah uh, the best simple setting yang kita boleh buat lah. Okay, boleh boleh pakai boleh pakai yang macam ni kalau anda prefer ataupun boleh customize ikut cita rasa ataupun selera masing-masing. Okay, ada specific button untuk refresh refresh Uh, CQG ni ada dua. Satu kita refresh dekat tab ni lah. Yang atas ni pak Dekat browser maksudnya. Okay. Ataupun kita right click, kita tekan refresh lah. Dia akan refresh the whole page lah. Uh, cuma kalau untuk chat, uh, dia kita tekan dekat bawah ni lah. Ni, sebelah kanan ni. Dia panggil rescale chat. Uh, dia bawa balik. Sama juga dengan ni. Rescale ladder. Contohlah kalau leader kita dah pengarut pergi ke harga yang pelik-pelik, tak nampak queue, tekan ni. Dia bawa balik ke tengah-tengah. Okey. Sekarang kita masuk cara nak buat order. Sebelum cara nak buat order, saya ceritakan sikit pasal panel-panel HOT ni ataupun dipanggil hybrid order ticket ni ataupun ladder. Okey. Okey, ladder ni macam anda nampak saya besar kat sikitlah eh. <tuh> Fokus kat ladder ni senang. Okay. Macam anda nampak sekarang uh, specialnya CQG ni dia ada 10 bit atas 10 bit bawah Q yang kita boleh nampak. Even untuk CPU. Uh, tetapi platform lain yang ada dalam Malaysia ini tidak ada 10 bit. Uh, dia hanya 5 you pakai AES ke you pakai QST ke you pakai lah mana-mana broker ke yang kalau tak ada CQG dia dapat 5 saja. Dia tak boleh nampak sampai 10 order. Uh, ini kalau soya eh kalau crude oil lagi dahsyat dia bagi. Fodos yang kononnya nak trade crude oil lah. Ada je orang nak trade crude oil. Okay. Dia bagi unlimited market debt. So anda boleh tengok queue yang beratus-ratus beratus-ratus point jauhnya yang orang queue. Untuk dekat harga seratus sembilan puluh satu pun ada kat sini dua lot orang Q dan sebagainya. Sini sepuluh lot, sini sebelas lot dan sebagainya lah. Okay. Tapi untuk produk-produk lain, biasanya 10. Okey, itu antara kelebihan CQG lah. Which is tak ramai orang tahu. Okey. So, uh, lepas tu, okey. Anda akan nampak sebelah ni warna sebelah kiri adalah warna hijau, sebelah kanan adalah warna merah. Okey. Apa maksud dia? Sebelah kiri ni adalah bias punya side untuk Q. Sebab itu kalau belah atas tak nampak orang queue sebab harga market adalah harga ni. Harga yang tengah-tengah ni. Ha, macam sekarang warna biru ni lah 6680. Sekarang 6679. Okay. So, ha, tengok dia bergerak eh. Turun naik-turun naik tu yang tu lah. Yang colour-colour tu lah. Ha. So, harga uh, yang colour sebelah kanan ni pula adalah uh, warna merah untuk seller punya side. Ha, uh, untuk orang yang nak menjual. Sebab tu anda tak nampak belah bawah, anda nampak belah atas. Sebab logically orang yang nak jual adalah nak jual lagi tinggi daripada harga semasa lah. Orang yang nak beli adalah orang yang nak beli di bawah harga semasa. Okay? Ha, sebab tu Q buyer dia nampak bawah daripada harga market. Q seller dia nampak atas daripada harga market. Okay. Apa maksud dia empat ni apa semua ni? Okay. Empat ni bermaksud empat lot. Empat kontrak. Yang mana ada orang Q dekat harga 6680 ni dia nak sell tapi dia nak sell dekat 6680 dia kiwalah dekat situ kalau harga tu naik dia dapatlah sell dekat harga tu harga di dalam leader dalam MYR USD macam dalam kontrak soya bean oil ni USD lah Okay, kalau CPO nanti ringgit lah tapi doesn't matter sebab uh, apa nama uh, dia adalah harga kontrak harga produk itu ah so dia tidak ada kena mengena dalam dalam apa nama dalam berapa poin berapa poin yang kita akan dapat contoh macam CPO 1.25 ringgit okey pergerakan harga CPO daripada harga 4000 ke harga 4001 adalah bersamaan dengan 25 ringgit kalau macam soya bean oil ni satu tick dia bersamaan dengan 0.01 0.01 maksudnya dia bersamaan dengan 6 dolar ada lain setiap kontrak lain Ah, ha, cuma cara cara soya oil ni anda tak ya tak ya ambil pusing sangat uh, sebab kita nak ambil konsep cara nak key in order saja okey sebab kita tak boleh nak buat demo dengan CPO sebab demo uh, sebab CPO tak ada dalam demo so kita kena buat dekat kontrak yang lain lah soya bean oil adalah antara barang pengganti kepada FCPO. So <coughs> sebab apa? Sebab CPO ni minyak masak. Okay, palm oil lah. So, antara barang pengganti adalah soya bean oil yang digunakan sebagai minyak masak juga. Okay. So, dia ke barang kalian yang tinggi kalau soya naik, CPO naik. Kalau CPO turun, soya turun. Ada ha, macam itulah lah. Barang, barang pengganti ni, demand mana supply dia lebih kurang sama dia harga dia. Okay. So, QQ ni yang dah nampak ni, okay. Lima lot boleh jadi satu orang yang Q lima lot ni. Boleh jadi lima orang. Okay. Kita tak tahu. Ha, alright. So dan harga tu dia berubah-ubahlah Ada yang cancel order Ada yang masuk order baru Ada yang baru nak order Ada yang queue kat belakang dan sebagainya Okay Dekat sebelah kanan anda ini Anda nampak button Button-button lah Macam B, B1 Apa B1? B1 adalah buy Satu One tu sebab satu lah Satu lot lah Kalau anda letak dua Dia jadi dua lah Ni lot yang anda boleh adjust Lot size Kalau lima dia akan jadi B5 lah Maknanya kalau anda nak buy, anda buy buy 5, 5 lot lah. Okay, MKT adalah market order. Okey, sebelum saya tunjuk yang tu, sebelum saya go further, okay, dalam order type yang paling penting sekali, ada 4 kategori order yang kita perlu tahu. Okey, Yang pertama adalah uh, market, market price, market order. Uh, yang kedua adalah limit order. Yang ketiga adalah stop. Okay. Kalau market, maknanya bila kita tekan je market, kita akan dapat immediately at market price. Okay. Instantly, <coughs> kalau katakan sekarang ni, chart harga 4850. Okay. Inilah sedar eh. Kalau kata based on market, dia akan tengok bid dengan ask. Bid dengan ask tu apa? Bid dengan ask tu ni lah. Uh, bid yang belah bawah, ask belah atas. Okay, Yang QQ ni as. Nampak bila keser dia. As volume. As volume. Bak. Bila kita letak keser dia keluar. Kat sini dia keluar bid volume. Bid volume. Okay? Kita nak beli kita bid. Kita nak jual kita as. Kita as. So orang nak beli dia akan. Dia nak beli instantly lah market. Dia akan beli dekat harga as lah. Orang yang nak sell. Dia akan sell dekat harga bid. Okay. Faham eh. So bila kita pakai market price punya market order dia instantly dia akan bagi dekat buyer atau seller lah okay? according to apa yang kita nak masuk kalau kita nak buy kita akan beli harga seller kalau kita nak sell kita akan sell dekat harga buyer okay? apa pula masuk dia limit limit okay? limit adalah kalau buy kita nak queue di bawah harga semasa yang ni screenshot lah eh, ambil simpan eh. anda boleh refer balik nanti sebab untuk order type ni saya tak tahu dah telah di uh, di kelas sebelum ni dah ada cerita ke belum uh, tapi tak apa saya cuba uh, apa refresh kalau dah dah belajar sebelum ni limit dia siapa yang siapa yang pernah trade saham dia tahu lah kalau buy limit dia akan queue dekat bawah dari harga semasa okey kalau dia nak jual dia jual queue di atas harga semasa okey limit order ni simple je cara nak ingat dia Okey. Limit ni konsep dia kalau kita nak beli kita beli kita nak kew beli harga murah. Kalau kita nak jual kita nak jual harga tinggi. Simple kalau kita pergi pasar ataupun kita pergi beli barang. Kita beli barang kita of course kita nak bid harga yang lebih murah daripada harga pasaran. Katakanlah barang tu uh, jual RM5. Kita mungkin cuba tawarkan kepada boleh tak nak RM4. Ah uh, macam tulah so kalau dapat dapatlah kalau tak dapat kita terpaksa beli harga market tu RM5 juga. Okey. So kita bid tak semestinya dapat. Kita queue tak semestinya dapat. Tapi there is possibility harga mungkin akan turun in futures, kita akan dapatlah. Harga yang kita queue lebih rendah tu kita kata harga harga ni tak patut. Harga ni akan jatuh at certain level. so kita queue kita gunakan buy limit. Okey. Untuk jual pula tak ada orang nak jual. Nak jual barang kan. Kita tak nak jual harga di bawah harga pasaran. Kita mesti nak jual dengan harga yang tinggi. Harga market. Ataupun harga yang lebih tinggi. Konsep dia macam tu je limit ni. Okay. Limit ni ibarat macam kita pergi kedai. Kalau kita nak beli barang. Kita beli, nak beli lagi murah daripada harga pasaran. Kalau kita nak jual. Kita nak jual lagi tinggi daripada harga pasaran. Simple. Sebab tu dia Q. <coughs> okay. Macam mana pula stop? Apa yang belum? Macam mana pula uh, stop? Kalau stop ni dia ada dua function. Okay. Stop adalah kalau buy stop macam kalau buy limit kita queue di bawah harga pasaran. Kalau buy stop kita di atas harga pasaran. Okay. Di atas harga pasaran sebab kita nak beli harga yang lagi tinggi kalau untuk entry dia ada dua function juga. Dia boleh jadi entry dia boleh jadi stop loss untuk sell. Kalau kita berada dalam sell position Okay, kalau kita berada dalam sell position eh kejap lagi bila saya buat order anda akan nampaklah Okay, ini sebab nak cerita pasal order type ni dulu kalau kita berada dalam sell position bila kita masuk sell katalah saya sell dekat harga 4850 saya mengharapkan harga akan jatuh sebab bila harga jatuh barulah saya akan untung sebab saya sell saya mesti sell saya mesti harap harga jatuh lebih murah, saya buy, saya akan untung lah. The difference is, saya jual tinggi, saya beli murah. Okay. Tetapi apa akan jadi kalau lepas saya sell, harga naik? so, saya akan rugi lah. Tapi sejauh mana kerugian saya nak hard kan? Nak, saya takkan nak biar harga tu makin naik, makin naik, makin naik, makin naik. So, kita saya akan letak satu level untuk stopkan kerugian tu. Itulah dinamakan buy stop. So kalau kena buy stop ni dia dia hard kan dia akan mati kat situlah stop kita punya kita punya kerugian tu. Okey. Kalau a uh, sell stop pun sama pula. Sama juga. Cuma konsep untuk sell stop ni kalau kita ada buy position, kita ada buy kita mengharapkan harga akan naik. Kalau tak jadi kita kena sell stop dekat bawah daripada harga kita beli tu. Okey. Uh, so a uh, itu kalau untuk buat stop loss lah kita gunakan stop ni untuk buat stop loss tetapi kalau kita nak gunakan dia untuk entry masuk saya nak beli tapi saya tak nak beli harga market saya tak nak beli harga lagi murah daripada market so nak buat macam mana dia nak beli harga tinggi orang tanya eh kenapa kau nak beli lagi tinggi sebab okay there, there is a reason tu, sabar, sabar uh, kejap untuk set tipis dengan SL tu uh, apa there is a reason uh, bila kita uh, nak beli harga lebih tinggi sebabnya dalam bentuk chart dia ada dipanggil sideways market sideways ni kita tak nak sebab bila sampai harga Certain level Dia akan jatuh balik Harga Dia ada resistance lah So kita nak Bila harga dah melepasi Tahap resistance tu Baru kita kata Oh ni kuat Harga baru akan terus naik So that's why Dia nak park Dekat harga lebih tinggi Supaya kalau harga tu Dia break Kita panggil breakout Ada belajar kan Breakout BO Baru dia kena Order buy kita Dia terus naik uh, Kita berharapkan Dia terus naik lah Tapi kalau dia turun Then you have kena buat Stock loss juga dekat bawah lah Okay Faham eh konsep tu So, macam Dr. Nurul tanya, macam mana nak set TP dengan SL? Okay, kalau kau ikutkan konsep ni semua, konsep ni tadi, SL is gunakan stop lah. Kalau TP kita gunakan limit lah. Kalau kita buy, sell limit is kita punya TP lah. Sell stop adalah kita punya stop loss. Kalau kita sell, buy limit adalah kita punya TP, buy stop adalah kita punya stop loss. Kena ingat, bila kita masuk sell TP dengan SL Dia mesti berlawanan arah Jangan confuse. Sebab ada orang Kebanyakannya Dia buat silly mistake Dia dah buy position Tapi bila dia nak close Dia pergi buy lagi Sepatutnya nak close Kena tekan sell lah Barulah Satu buy Satu sell position akan close uh, So jangan buat mistake ni uh, Dan kadang-kadang Bila margin tak cukup Dia pelik Kenapa margin tak cukup Sebab margin dia boleh untuk satu lot So kalau kita buy Kena sell Baru, baru ok lah kalau dia nak masuk buy lagi untuk nak close which is salah order, tersilap dia akan reject the interval margin tak cukup tetapi kalau margin banyak, anda akan tambah position tau, so berhati-hati juga so always uh, uh, berhati-hati, baca balik confirmation order yang anda buat, uh, jangan terlalu gairah nak terlalu cepat, tetapi sampaikan anda silap buat order okay, so so uh, ini ini konsep order lah individual order which is agak susah dan ni kalau dulu-dulu orang memang kena tahu exactly benda-benda ni semua. Tetapi sistem platform yang agak canggih sekarang sebenarnya tak perlu sangat untuk anda tahu benda tu anda masuk order anda buat TP dengan SL. Simple, senang. cuma sebelum saya pergi peringkat yang order yang mudah yang macam tu, saya kena tunjuk juga order individual ni. Okey. Sebagai contoh, market order. Okay, kita buat satu market order. Kita buy market. So, dia keluar macam ni confirmation. Anda nak buy dekat market. Okay, yes. Place order. Dia keluar order notification macam ni. Contohnya. Account Nemo ni anda dah buy. Fill field market anda dekat 66.77. Okay, so dekat atas ni anda akan nampak L1. L1 maksudnya long 1. Long 1 ni maksudnya buy lah. Dalam futures dia punya... Dia punya Uh, apa dia punya apa dipanggil lah dia punya ayat power dia lah uh, jargon words dia adalah long kalau s senang sikit sebab dia sama s short uh, so s to sell ataupun short senang kalau l dia long so uh, dekat sini dia, dia tunjuk lah floating profit and loss anda berapa okey dekat sini juga anda boleh nampak di bahagian Uh, position bawah ni eh. Anda nampak okey. Floating profit and loss anda berapa? Ha, uh, ni tengah bergerak-gerak dia akan bergerak gerak lah in term of market movement. Uh, sekarang kita tak buat TP dengan SL lagi. Okey, itu kita nak buat simple order buy market, lepas tu katakanlah kita nak tutup sell market. Kita pun tekan sell market. Order tutup. Keluar fill order notification. So anda rugi 90 dolar. Okay. So position dekat sini dah tak ada. Dekat order working tak ada lah. Sebab order working ni hanya ada queue untuk order yang hidup. Order fill dah fill lah. Satu buy, satu sell tadi. Okay. Uh, dekat bahagian order dia tunjuk semualah juga. Dan purchase and sales ni dia bagi tahu Satu buy, satu sell berapa kerugian. Okay. Ha, account summary pun anda boleh nampak lah. Dia akan tunjuk lah tolak 405. 405 tu dalam 90 dolar lah. Okay. So, itu cara yang pertama yang the most simple ways kalau anda nak nak nak, nak guna buy and sell button. Macam itulah. It's as simple as macam tu. So, yang kedua, bila anda buy, place order, anda masuk buy lagi. Dia keluar. 6662 6662 so dekat sini position anda boleh nampak 6662 okey so tutup lagi order notification ni. Uh, saya akan buat beberapa variasi order eh. So macam tadi buy market sell market. Okey, yang ni anda nak tutup, anda tak sell market tapi anda klik dekat sini L1 ni, anda tekan, anda liquidate. Liquidate bersamaan dengan tutup current position which is dekat sini anda boleh baca sell market lah. Sama dengan function saya tekan sell market tadi. Saya liquidate liquidating position dia tutup dekat market 6659 so dah tak ada position so kerugian bertambah okey so dekat sini akan nampak dua order satu buy satu sell satu buy satu sell sebab dua kali dah kita masuk okey dekat position tak ada sebab position dah close dekat atas ni pun tak ada L tak ada tak ada S dia hanya tunjuk penting profit and loss. Okey dekat sini nampak dua buy dua sell. Total 108. So kalau kita tekan yang ni, Eh, kenapa dia tak mau keluar? Ah ha, ni. Okey, silap. Ah uh, so dia tunjuk buy sell buy sell price tu. Okey, dekat dekat web dia tunjuk total macam ni tau. Tapi kalau dekat apps, CQG punya apps mobile dia akan tunjuk ah uh, yang tadi 98 lepas tu yang balance tu jadi ah uh, 20 dolar. Ah uh, dia akan tunjuk macam tu. Ah uh, individual punya punya profit and loss tu. Which is yang tu lagi Lagi biasa lah. ha, Tapi It is what it is Apa yang ada Dekat web Macam tu macam tu lah Okay So itu Salah satu Salah Bukan salah satu Salah dua Sa Kedua jenis order lah Satu buy sell Market Satu yang pakai liquidating Okay Cara lagi satu Kita tengok Jatuh ni kan Tadi saya masuk buy je Kita masuk sell pula Sell market Place order Okey, bila keluar order notification. Okey, sekarang kita dah ada sell satu satu lot balik. eh. Bila keluar order notification yang macam ni, kita tak tutup. Kita tak tutup apa kita buat? Kita pergi dekat sebelah kiri ni ada button drop down order action. Kita tekan dia ada perkataan bracket. Kita pergi dekat bracket, kita akan nampak ada target profit ataupun stop loss. Kita boleh tick, kita boleh untick dia. So kalau kita nak masukkan, kita tick lah dua-dua tu kita boleh adjust TP dengan SL kita based on ticks, based on USD, uh, which is in term of amount, profit and loss, ataupun price. So, the best use adalah tick ataupun price lah. Okay. So, untuk dalam demo ni kita guna ticks lah. Okay. So, untuk ticks, uh, saya sell. Jadi, saya nak TP mungkin 6640. Sorry, 6640 tadi masuk apa? 6663. So katakanlah 20 20 point. So stop loss saya buat 10. 10 tick. So saya pun place. Okay, nampak tak dekat atas ni tiba-tiba dia keluar dua. Ha, ni dah boleh tutup. Dia keluar dua maksudnya ada satu stop loss, ada satu limit. Nah, ha, dekat sini kita boleh cancel juga sebenarnya. Senang. Yang pakai That's saya, saya suka pakai HOT ni. Dia mudah sebenarnya. Dekat atas ni semua ada. Dia nak liquidate ke, nak go flat ke, nak Tukar dekat sini ke nak cancel ke boleh. So, benda yang bawah ni tak ada sangat pun tak apa. Tapi we we can use so lah as a reference. Okay. Kalau macam sekarang ni kita dah boleh nampak. Under order working. Working. Working status dia. Kenapa working? Ada TP dengan saya lah. Uh, dah kena stop loss eh. Dah kena stop loss. So bila kena stop loss. TP tadi automatically hilang. Cancel. Automatically. So kita tak perlu nak manual cancel dengan lagi. Okay. So kalau kat sini. Ah uh, kita nampak jadi tiga lah kuda. Dah kena dah kena TP, dah kena stop loss. Uh, so TP ni limit ni dia akan cancel. Automatically cancel. So cara yang ni lagi mudah lah sebab dia masukkan TP dengan SL sekali. Tapi order masuk dulu baru kena buat SL dan TP. Uh, so ada orang nak queue, macam mana nak buat TP dengan SL? Saya akan tunjuk itu kejap, kejap lagi. So uh, saya tengok jap ada soalan ke? Buy stop dan sell stop boleh jadi ke trailing ke? Boleh. Trailing manually je dulu. Pakai adjust uh, stop loss ataupun apa ni dekat dalam order working. Uh, kalau untuk betul-betul anda nak pakai TSTP ni, trailing stop ni, uh, ini advance punya order. So saya suggest anda cuba dekat demo dululah nanti. Sebab so, kalau, kalau saya masuk dalam ni lagi akan a bit, lagi confusing, lagi berasap nanti yang lain. <coughs> yang baru-baru ni. Okay. Uh, macam set tp Macam saya tunjuk tadi Dekat dekat order notification tu Salah satu cara Which is kejap lagi Saya akan tunjuk juga Cara yang lain Mana yang bagus untuk SL Guna stop atau limit stop uh, Kalau saya guna stop lah Sebab limit stop ni You kena set range sendiri uh, Kena uh, Untuk stop Dia dah automatically Ada 40 tick punya range kenapa result figure atas B1 market tu accumulated dengan previous trades which is bagus lah you can know the whole days punya profit and loss kalau you nak tengok individual macam saya cakap pergi dekat position ni ya. kalau masih ada position you boleh tengok dekat position ni that one is individual kalau atas ni the total ha, so jangan confuse lah kalau anda rasa macam tak nak tengok total nak yang tengok yang baru je kan pergi tengok dekat position yang bawah ni ha, contoh macam ni eh ya. saya buy So, macam market nak rebound kan dekat support tu kan. Okay. Yang ni dekat atas ni negatif 198. Sebab apa dia combine dengan order-order previous punya profit and loss. Yang bawah ni 36 je. Kenapa 36? Sebab dia individual position dalam position bawah ni. So dia tengok kat situ lah. Encik Azizi. Selain order notification kata -kan tertutup ah uh, kita nak adjust tipping asal. Oh, very very good question Dr. Nurul. Memang saya akan tunjuk ah uh, lepas ni. Ah uh, sekaranglah, sekarang. Lah, sekarang. Okey. Itu cara order yang uh, yang ah uh, lah. So kalau kita nak queue pula, saya tunjuk order nak queue dululah. Lepas tu saya akan go through bracket dengan OCO which is apa yang doktor tanya tadi akan menjawablah persoalan tu. Okey, sekarang saya tunjuk dulu. Okey, uh, macam first, okey, first order notification hilang. Saya tertekan pangkah order notification. Macam mana nak buat? Ada satu cara, boleh pergi dekat sini. Nampak tak ni? Order notification. Dekat sidebar ni, order notification. Bila you tekan show more, dia akan tunjuk balik. So, tengok time yang mana yang paling atas. Itulah order yang kita baru masuk 6682. So bila kita klik kat sini ada balik untuk TP dengan SL. Tu salah satu cara uh, ada lagi cara yang lain sekejap lagi saya tunjuk. ok, So saya nak tunjuk TP dengan SL punya function ni dulu. So katakanlah tadi buy buy 66 apa so saya so, katakanlah profit saya ambil 30 tick. So Allah saya nak besarkan sikit lah supaya tak mudah kena, tak 20. Place order. So automatically dekat sini kita nampak TP dengan SL dah masuk. Dia, the good thing sebab bracket dia sama eh, nampak lah dia akan sama color. Warna kuning, warna kuning, warna biru, warna biru, warna coklat, warna coklat, warna ungu, warna ungu. Maknanya apa maksud dia? Dia nampak dia ada chain dekat sini. So maknanya order ni berantai. Order ni sekali. So kalau kena salah satu TP ni dia akan automatically cancel the stop loss. Kalau kena stop loss automatically cancel the TP which is bagus kita tak perlu manual nak nak cancelkan which is kalau kita nak leave it nak pergi kerja nak pergi meeting ke apa semua tak ada masalah. Ah uh, bukan macam some certain platform yang macam kita tak boleh. Bila kena TP nanti kita cepat-cepat kena cari, kena login kena kena cancelkan stop loss sebab kalau tak bila stop loss tu kena dia akan masuk position lain. Yang ni tak payah. Okay. So, bila anda pergi dekat order working, order working ni anda akan nampak lah working. TP dengan SL. STP dengan limit lah. Dua-dua ha, warna -dua kuning juga. Eh. So, dekat position anda akan nampak individual position. Macam kat atas ni anda nampak the whole masih negatif 102 sebab tadi ada rugi. So, sekarang anda akan nampak, anda nampak base individual yang dalam position anda nampak based on the profit yang for this one sajalah. So, purchase and sales yang order yang dah done saja. Yang tadi yang tiga previous order. Okay kalau kalau untuk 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 yang current ni kata kalau nak tutup okey pastikan ada dia, dia ada dua cara lah satu anda boleh liquidate bila anda liquidate Jangan lupa cancelkan TP dengan SL anda sebab kalau tak dia kena dia akan pun position baru. So the best way adalah tekan go flat. Okay, go flat dia cancelkan TP dengan SL anda. Dia juga tutup position anda. Senang. Go flat. The best way lah so clear all masuk dia situ tetapi yang ini modal dia banyak 400000 satu lot tu baru dalam 15000 je margin dia okey yang ni kena ingat eh teknot eh teknot eh uh, yang ni kalau anda nak pakai go flat button go flat tu akan appear bila ada working order saja bila ada TP dengan SL bila anda nak pakai go flat anda kena tengok ada tak rejection sebab go flat ni margin kena banyak Kalau margin kita ngam-ngam Kurang untuk satu lot je Dia kemungkinan akan keluar rejection order Rejection yang pertama Dekat sebelah kanan dia akan keluar lah Warna merah reject reject Apa benda dia beritahu kan Rejection yang pertama tu Dia cancel working order dengan TP sahaja Tetapi position anda masih open Kalau margin cukup Position dia tutup sekali Sebab dia bertembung Dia nak tutup position Dan dia nak cancel working order Sebelum dia cancel working order Dia nak tutup position Dia akan reject Sebab margin So, the best way apabila anda menggunakan function go flat, check balik position. Jadikan rutin dua benda. Tak kira anda pakai platform apa pun, jadikan rutin dua benda, anda check balik position. Aku punya position ni buka lagi kak. Dah tutup ke? Ah, Check balik. Kalau macam tadi ada L, Ay, ada lagi position. Tekanlah liquidate sekali lagi. Ah, Liquidate, dia, dia ni, dia, dia akan tutup lah. Kalau tak ada, memang macam ni sekarang memang dah tutup kan. Then tak ada lah tengok pula order working clear. Tak ada lah. Okay, dah betul-betul tengok ni tak ada, ni tak ada. Then boleh tutup platform, boleh do something else lah. Okay, yang tu kena ingat eh. Yes, Dr. Nurul, betul. Maksudnya tekan flat, tekan liquidate kalau liquidate kalau position masih ada kalau tak ada dah then tak payah tekan liquidate lagi lah <coughs> dia memang akan akan blur dekat sini uh, kalau tak dia, dia dia, dia the best way untuk tu adalah kalau margin kita ngam-ngam kita tak ataupun kita tak sure kita tengok position ada tekan liquidate pula ah uh, cik azizi <coughs> boleh ke nak buat second entry bila mana first entry still in position kalau buat second entry tp dia dengan SL first entry tu ada link dengan second entry. Okey, tak. Kalau anda pakai bracket order, dia tak kacau. Ah uh, cuma pastikan anda punya tip, entry yang baru tu ada TP dengan SL dia juga ah. Ataupun anda masuk market order anda dah jadi dua position dekat Sebenarnya saya tak nak tak nak cerita lagi pasal double entry apa semua ni sebab nanti dia tak ikut flow. Nanti orang akan confuse. Uh, kalau saya lupa jawab soalan Cik Azizi ni nanti nanti ingatkan balik saya. Uh, sebab kita akan go through untuk yang tu belakang sikit. Uh, okay. Untuk uh, okay, tadi go flat dengan liquidate lah. Kena ingat eh. Check position. Check working order balik. Uh, so bila kita always check kita akan selamat. Ha, sebab apa pun yang terjadi, kita double check. Double check, double check, double check. Always double check. Sebab kalau kita tak be careful with it, kita take it for granted, nanti bila kita ingat kita dah tak ada position, tapi ada position. Then kalau untung tak apalah, kalau rugi, then susah. Just tak best lah. Sebab, so, so. macam tadi pun ada jadi satu case. Bukannya bukannya student baru, student lama. Just dah dah tahu pun. Mungkin mungkin sebab terlepas pandang. Sebab tu rutin, jadikan rutin. Check position, check working orders. Kesnya sama juga, tekan go flat. Working order dah cancel tapi position tak tutup. Tak check, position masih buka. Tak tekan liquidate. So dah pukul 5.58. Kita pun dah alert sebelum tu tapi tak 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 tengok phone. Tapi dah lewat, dah agak lewat. Dia dah tak sempat nak tutup position. Dia pun cakap kenapa dia masih ada position. Sedangkan dia dah tekan go flat ah uh, kita refresh dia balik ah uh, dah so always kena check uh, so kalau tak uh, nasib baik malam tadi get down sebab ada CPI data kan uh, very consumer price index US ah uh, reflection naik lagi so market CPO pun get down dia dalam sell position so nasib baik alhamdulillah profit tapi benda boleh jadi sebaliknya so be careful Okay tu satu habis go flat uh, liquidate Doktor Nurul tanya tadi. Uh, Doktor Nurul tanya tadi, uh, macam mana uh, kalau order notification tadi tertutup? Okay. First, boleh buat dekat sini. Okay. Masih lagi satu satu cara lah. Belum tunjuk lagi cara kedua, cara ketiga. Yang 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 apa? Yang saya nak tunjuk sekarang adalah order limit pula. Okay individual order. Kalau kata tadi kita suka masuk buy sell market kan. Okey sekarang ni harga dekat 661. Kalau kita nak queue, kita queue bawah nak buy. Kata kalau 6648. So kita klik harga dulu tau. Tadi tak ada main klik-klik harga ni. Ni kita kena klik harga dulu. Kita nak pilih harga apa kita nak beli. Kata kalau 6648. Okey, kata kalau dekat hati tengok chat sikitlah. Okey. <laughs> Katakanlah. Jap eh. 6633. Eko dia. Katalah nak ambil eko dia. Nanti dia nak pergi balik kat sini ni. Nak, nak buy. Okay. Kita pun cari 6633. Kita scroll. Kita cari LMT day. LMT ni limit lah. Okay. Saya teringat sesuatu. Untuk ada masa setup tadi. Button day ni kalau boleh tukar GTC terus. Jangan pakai day sebab ada orang bila dia ter OV dia dia ada dia dia punya tip, dia dah ada TP dengan SL dalam working orders workings order kalau anda buat posisi <coughs> kalau saya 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 cakap mungkin apa ni so saya rasa saya makan gula-gula hex sambil tu sebab untuk menghilangkan suara ataupun sakit tekak. Ya eh. So saya harap tak mengganggu juga lah suara saya Saya nak makan dari tadi tapi macam takut Mengganggu suara Tapi saya harap tak lah Okay so, Kita simpan dia, kita kemam dia supaya Tak sakit tekak sangat nak cakap Okay, so uh, Bila uh, Kat mana tadi, okay bila kita pilih 6633, kita pilih Limit, maknanya Kita queue dia Okay, 6633 Q Baik, Kita akan place order. Maknanya dia akan queue kat sini. Nampak eh? Dia queue eh? Oh, kita cerita pasal GTC dia. Okay, GTC. Sebab apa? Sebab kalau dia order, kita ada... Kejap kita sambung ni. Kalau dia order, ni kan, dia kan? Kalau kita ada working order, dia akan expired after pukul 6 petang. Ha, so, kalau kita swing, kita ada overnight position, order tu expired. So, malam kita kena ke lain. TP dengan XL which is Susah lah better dia dah carry forward je so bila dia nak carry forward kita, kita, so kita tukar je, order tu memang tetapkan as a GTC, good team cancel selagi order tu tak kena selagi kita tak cancelkan sendiri, biar je dia, dia jalan lah, cuma jangan lupa lah, kalau anda dah tutup, tiba-tiba anda lupa pula nak cancel yang tu order tu, kecuali kalau memang anda biarkan TP dengan SL tu kena lah, ha, tu tak ada masalah sebab ada orang, dia tutup manual, dia ada TP dengan SL dia ada TP dengan XL. Lepas tu dia liquidate. Dia tak cancelkan TP dengan XL dia. Tu pun jadi satu masalah. Sebab tu dia cakap always check balik position, check balik working orders. Kalau anda dah tak ada position, Cancelkanlah kalau TP dengan XL. Kalau ada. Kalau tak ada, sebab mungkin dah kena TP dengan XL, dan tak apalah. Hmm. Kena jaga tu. Jadikan rutin. Always check, always double confirm. So, uh, pakai GTC. Okay, pakai GTC senang. Memanglah kita boleh adjust Contoh ni eh ya. ha, Ni GTC kan Katakanlah saya nak amend order Ni dalam order working kan Kita boleh tukar duration sebenarnya GTC kepada day Kalau anda buat day pun Ayok duration tukar Anda modify Anda boleh tukar kepada GTC tapi ini kalau anda ingat sebelum market tutup, sebelum market sebelum order ni expired, kalau dia dah expired anda tak boleh amend dah. So anda kena buat order baru which is susah lah. Tak susah pun sebenarnya tapi leceh lah orang kata kan. Nanti tak kena ingat malam mungkin ada hal uh, nak kena login balik, nak kena key in balik. Sedangkan kalau ikutkan nak carry forward je TP dengan SL tu. Ha, senang. Okay. Tu satu GTC eh. Ingat. Lepas tu kita sambung balik. Kalau kita queue buy tadi 6633 limit eh sebab market dekat 6673 so kita queue bawah kita tekan kat sini kita pakai limit order lah which is yang besar ni order hijau ni dia jadikan besar order ni kita boleh amend dekat sini tekan button pencil ni under order working nak ubah nak naikkan ke nak turunkan boleh naikkan sikit ok dekat sini tak boleh amend dekat sini boleh cancel je ok lagi satu anda boleh tarik kat sini Nampak eh? Saya tarik eh. Aa, anda tarik. Lepaskan dia dekat 6644. Anda boleh amend juga. Modified. Dia naik dekat 6644. Kata nak, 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 tarik lagi, tarik lagi. Kalau sikit-sikit bolehlah tarik. Tapi kalau nak adjust banyak, kena adjust dekat sini. Ya. So, anda adjust kat price ni terus. Okay. Itu satu. Kalau uh, sell limit pula atas lah atas tengok bila kita klik atas daripada harga semasa order pad yang besar ni adalah yang warna merah sebab ini adalah the right function untuk digunakan ha. so ni satu satu atas satu bawah lah ni ha, saja saya buat je ni ha, ni tp eh, ni SL, ini asal tak ada ha, ni order nak tunjuk cara dia cara dia queue je cara nak tarik dan sebagainya je ha, saya, saya tak galakkan gunakan order individual je ni so kita cancel balik cancel all orders. Nak cancel dekat situ paling senang sebenarnya. Instead, kalau you nak cancel kat bawah ni pun boleh. Tak ada masalah. So, untuk nak buat stop loss individual. Katakanlah anda jenis orang yang tak nak buat TP. Anda nak buat stop loss je nak jaga. Anda tak nak pakai order yang terjadi ada TP dengan XR dan sebagainya. Anda mungkin pelik sikit ke apa ke tak tahulah. So, masuk buy. Okay, dah ada buy position which is 6674. Lepas tu anda pilih harga bawah daripada buy anda nana empat. anda nak buat empat. Dua 20 poin untuk stop loss. Dan tekan bawah ni tekan sell. Sell apa? Sell stop. STP eh sebab dia di bawah harga market, di bawah harga anda nak beli tadi. So ini jadi stop loss lah. So ni jadi stop loss anda. Dia jadi STP dalam working order dia keluar. Ah so kalau kena dia dekatlah you punya losses. Yang tu je. Okay eh uh, sama juga kalau dekat atas katakanlah harga naik harga naik harga naik anda nak tambah buy lagi dekat atas 6690 anda nak tambah dekat atas tapi harga market dekat bawah so anda tak boleh pakai buy limit sebab macam tadi awal tadi saya cakap kalau buy limit anda kena queue dia bawah harga semasa kalau dekat atas anda nak tambah anda kena tekan buy stop ah okay, kalau harga naik dia akan tambah position anda dia akan jadi L2 lah 2 lot lah ah uh, so dekat situ tu anda boleh just tp yang satu ni jadikan dua lot okey dia jadi dua lot okey ini bukan bracket ini individual order which is kalau anda pandai play around with it boleh go ahead ah uh, so saya tunjukkan sebagai uh, uh, apa nama orang kata variety order dalam CQG Nanti orang cakap nanti itu je ke ini Cara macam ni, cara macam ni tak boleh ke? Boleh Okay nak tukar lot cara yang cepat dekat sini Okay Ataupun turunkan ataupun type lah So lagi satu lot Kalau kosong ada orang selalu Bukan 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 kadang-kadang eh selalu Kenapa saya tak boleh tekan order ni? Tak ada hilang merah dengan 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 hijau ni kenapa tak ada saya tak boleh saya nak tekan order tak boleh kalau macam tu saya dah tahu dah dia kata dia kelabu je maknanya check lot check lot anda lot anda mungkin kosong mungkin ni anda sengaja mungkin tertekan dekat sini kan pap pak tertekan kosong eh hilang kan so naikkan lot balik jadi satu baru dia keluar lah ataupun memang ada orang dia sengaja kosong ada yang sengaja tu dia memang ingat lah sepatutnya kenapa kan tapi kadang-kadang kita panik dia boleh jadi lupa juga sebab apa dia kata takut tersalah tertekan, tertekan order. Ha, itu je lah. Dia takut macam order termatch ke apa ke kalau live kan. Ha. So, Settle satu part. So, kita cancel, so kita go flat je lah. Okay. So, uh, uh soalan Dr. Nurul tadi ada satu lagi cara belum jawab lagi sejak saya tengok soalan lain dulu. Soalan Cik Azizi satu. Belum lagi. 40 tik. Suara mungkin sayup. Ya ke? Uh, kalau macam ni okey tak? Jelas tak? Uh, order duration day. Adakah dia auto close pukul 6? Betul. Kalau kita masih lagi ada working orders. Uh, dalam 6-1 minit. 6.15 macam tu. Order tu akan expired. Uh, so, better kita terus buat uh, GTC. Uh, macam Tuan Asri tanya tadi, uh, stop order ada 40 kurang faham. Okey, dia macam ni. Stop order function ni, contohlah saya pilih macam ni. Eh. Saya ada buy position. Lepas tu saya buat stop loss manual 6650. Saya tekan. Okey order ni 6650 adalah saya punya stop loss trigger price dia okay, tapi stop order ni dia punya range dia dia boleh kena maksimum automatically 40 tick daripada 6650 which is 6610 50 tolak 40 is 6610 lah so dalam mana keadaan price terlalu laju dia boleh kena antara 6650 sehingga 6610. Tak adalah dia kena sampai 6610 maknanya price terlalu laju tapi beza sikit is normal. Kadang-kadang sampai belah 11 pun ada. Cuma itu jarang sekali berlaku. Price terlalu laju. Kalau lagi satu dia gap. Gap situation tidak berbanyak banyak berlaku pada soybean oil tetapi dia banyak berlaku kepada uh, CPO. CPO dia banyak sangat gap especially kalau you ada overnight you buat stop loss open price dekat 6640 6640 masih lagi dalam range stop loss anda 6650 yang anda queue sehingga 6610 so maknanya stop loss anda akan kena dekat 6640 apa akan jadi kalau stop loss tu uh, kalau gap tu lebih daripada 40 tick range which is di luar bawah lagi 6610 kita punya maksimum dia pergi bawah lagi. Dia kata kalau dia pergi 6603 gap. So maknanya stop loss anda tak kena. Cuma stop loss anda akan jadi limit order dekat 6610 ni tadi. Kalau price ni naik sikit dia akan lah. Kalau price tu makin turun stop loss anda tak kena. So kena ingat untuk manually cancel the, the stop loss dan auto close. Kena manual close kan lah. Uh, which is kalau siapa yang baru untuk CPO kalau boleh jangan overnight lah. Buat di intraday saja. Even daripada pagi ke tengah hari pun kadang-kadang ada gap eh. Daripada malam ke pagi pun ada gap. Dia antara session. Daripada sesi malam ke sesi pagi boleh jadi gap. Daripada sesi pagi ke sesi petang boleh jadi gap. Daripada sesi petang ke sesi malam boleh jadi gap. So each session, each sesi ni kena berhati-hati. Ha, kalau kata anda ada overnight position. Ha, selalu gap yang paling uh, dahsyat tu adalah gap yang apa ni lah antara malam ke pagi dulu lagi dahsyat sekarang kurang sikit sebab kita dah ada sesi malam so gap ini berlaku kadang-kadang disebabkan soya bean oil punya movement price CPO kejar balik dia terus open dengan gap ha, so kalau sekarang market kita dah buka malam gap kadang-kadang masih ada tapi mungkin dah kurang sikit dan tapi jangan jangan uh, ambil mudah eh, dia boleh jadi banyak dia boleh jadi besar juga in term of whatever news uh, currency ke apa ke uh, dan sebagainya especially kalau long weekend pun boleh jadi gap yang lagi besar lah long weekend ke weekend ke gap antara contoh petang Jumaat sehingga Isnin pagi uh, then gap, gap mungkin boleh jadi besar juga ataupun tiba-tiba hari Jumaat kita cuti uh, macam macam this coming this coming week eh This coming week, hari Jumaat, kita cuti. So sesi malam untuk Kamis pun tak ada. Sebab hari Jumaat tu cuti. So maknanya this week kita trade sampai pukul 6 petang hari Kamis sahaja. Sedangkan Soya masih berjalan petang Kamis tu sampai hari Jumaat pagi. Sabtu pagi. Ha, Sabtu pagi. So jika harga Soya katakanlah membuat movement yang besar hari Isnin, CPO akan gap yang besar. Sama ada gap up ataupun gap down tengok tengok ya. Lah. so uh, kena jaga-jaga uh, kalau kalau masa nak buka sesi tu kalau kata anda ada position walaupun anda letak stop loss tengok kena tengok masa buka tu sebab dia boleh jadi gap yang lagi besar dan you punya stop loss mungkin tak kena okey kalau AS eh, yes, lain AS eh, yes, you kena set range dia tak ada stop dia kena set range dia boleh buat stop juga pakai bit weird sikit dia punya dia punya cara <coughs> tapi uh, range kalau anda nak pakai stop limit ni anda buat je range sampai 40 kalau anda nak dia 40 macam auto untuk yang stop ni anda nak besarkan sampai 80 pun boleh sebenarnya tapi saya suggest sekurang-kurangnya lebihkan daripada 10 sebab kita tak nak price terlalu volatile. Nanti bukan sebab gap. Sebab price masa price laju pun nanti dia tak kena. Dia slippage. Dia jadi slippage. Sebab itu untuk stop loss adalah yang terbaik pakai STP. Stop loss. Pakai stop. Bukan stop limit. Stop limit ni kalau kita nak pakai untuk entry breakout then okay. Sebab kalau kena, kena lah. Kalau tak kena, we just lose opportunity. Kalau stop loss tak kena, masalah. Sebab loss kita set dekat sini, dah lah kadang-kadang Uh, dah gap tu dah kena dah lebih lah daripada yang kita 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 nak expect berapa rugi lebih pula daripada gap lagi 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 problem lah okay so kena jaga-jaga bab tu okay <coughs> harga CPO ada kaitan dengan harga soya dia dia adalah barangan pengganti so dari segi demand and supply dunia dia berkait bila kata barang pengganti ni dalam ekonomi, dia tidak boleh salah satu tinggi, salah satu rendah sangat. Dia akan terjadinya demand dekat price yang rendah dan dia punya level of price equilibration tu lebih kurang akan jadi sama boleh. Sebab kita kita look at this way lah. Sincik udah ni tanya saya explain sikit. In terms of fundamentals, kenapa CPO ni banyak gap? Soya punya time trading adalah lebih lama daripada CPO. Okay, dia buka pagi, dia tutup pun pagi. Uh, dia rest kejap je dalam malam, dalam 45 minit. CPO dah lah ada 3 sisi, tapi banyak rest. Lepas tu, still. Uh, dalam rest ni pun dah banyak, dah boleh terjadi banyak gap. Okay, soya punya movement kalau kata macam even sebelas tengah uh, malam, CPO tutup. Soya masih berjalan. Uh, so itu yang kadang-kadang belah pagi boleh jadi gap. Tiba-tiba katakanlah Tengah malam sekarang Tiba-tiba Soya move 2% 3% Naik CPO dah close So bila pagi tu Dia akan kejar Soya punya performance tu Dia akan cari Titik persamaan So dia buka tu Kadang-kadang memang dah Dah akan jadi gap lah Dia akan jadi gap up lah Sebab apa Sebab uh, Kita look at this way Untuk senang faham Saya bagi situasi Katakanlah Err uh, Err uh, apa nama pengguna-pengguna industrial dalam dunia ni uh, nak beli nak menggunakan minyak masak untuk kita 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 ambil lah KFC let's say nak goreng minyak dia nak goreng minyak dia pula nak goreng ayam dia dia perlukan minyak so dia tak kisah minyak apa punya pakai tak kira lah oh, euro cakap minyak sawit ni tak bagus ke apa ke semua dia tak kira dari segi uh, kesihatan kita dia kira dari segi efisiensi dan berapa banyak profit dia boleh buat berapa banyak berapa minimum yang cost yang dia orang nak kurangkan jadi dia tengok kepada dua pilihan oh kita ada minyak soya kita ada minyak CPO ada lagi lah minyak-minyak lain minyak zaitun apa semua which is sekarang lagi mahal lah minyak corn dan apa semua kan so ke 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 barang kelian yang besar adalah dua minyak ni lah So dia tengok, eh, oh, soya sekarang tengah mahal. Sebab mungkin production soya kurang, so harga dia mahal. CPO murah. So dia akan beli CPO lah. Tapi apa yang jadi? Bila dia beli CPO, bukan dia saja tengok, orang lain pun tengok. So bila orang lain beli CPO dan dia pun beli CPO sebab harga murah, bila dia beli CPO, dia akan create demand. Bila dia create demand, harga CPO akan naik. Okay sebab ada demand, ada kuasa membeli ke atas CPO tu tadi. Macam India tiba-tiba naikkan demand untuk beli CPO sebab uh, apa? dah dekat nak dengan, dengan Defa Bali kan. Bulan 10 kan. Uh, so, almost 80% up dia punya import CPO. So, so dia kata soya, soya lagi mahal sekarang. so, dia beli CPO. Konsep dia macam tu lah. So, bila dia create demand, so harga CPO naik. Bila harga CPO naik, so dia, dia, dia jadi lebih kuasa macam soya. Tiba-tiba kan, harga CPO terlebih naik daripada soya. So orang akan beli soya pula. So dia create demand dekat soya pula. Soya pun kena naik sama level dengan CPO. ah, ha, so itu yang terjadi. <coughs> Kenapa? Bila barangan pengganti ni dia always tend to follow each other. Sebab orang nak take advantage daripada harga ni nak tadi. So bila orang nak take advantage dia create demand dan harga tu akan akan jadi lebih kurang sama. Dia tak samalah lah macam CPO harga RM3,000, Soya harga RM3,000. Dia sama dari segi bentuk kontrak kalau dah di-convert-convert-convert -convert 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 lah. Ha. Okay. Itulah sedikit sebanyak penjelasannya. Uh, okay. So, kita kembali kepada soalan Dr. Nurul yang mana kata katakan dah tertutup tadi. Okay, satu cara yang kita boleh buat dalam dalam situasi tadi Okay, kita tak nak buy Kita sell Sebab harga nampak Macam dah nak turun Bagi Tengok <coughs> daily sikit Oh daily Turun sikit Ni nampak Hmm Macam ada cup and handle Kalau ada brakes ni cantik lah Boleh lah naik banyak. Okay. Tapi sekarang resistor ni tak lepas. So lebih kepada nak sell. Okay. Kalau nak buang benda-benda yang ni tak nampak ni. Mata ni dekat sini anda pergi tutup mata dia order. So dia hilang lah. Dia ada rejection. Ada bearish pinbar dekat situ. Dekat resistor. So daily pun kita nampak nak retrace dululah. So kita cek sell lepas ni. Okay. So uh, saya buang tanda-tanda order ni jap. Tidak. Tak nampak. Okay. Alright. So. Kita set sell. Okay. Sell market. Okay. Place order. Okay. Tadi. Boleh tekan kat sini untuk bracket. Kata kalau dah tutup. Kita boleh pergi dekat. Order notification dekat sini. Untuk. Show more. Untuk. Add balik bracket. Tapi apa. Kata. Tiba-tiba macam. Oh in term of macam case tadi dia tak dia ada TP dengan SL tapi dia guna day dan order tu dah expired so dekat malam tak boleh nak buat dah TP dia dengan SL pakai order notification tu tadi sebab dia benda ni dah takkan ada kalau lepas you log out dia akan hilang so anda boleh pakai dua boleh pakai satu cara lagi dia panggil OCO OCO ni one cancel others Which is anda buat TP dengan SL jika dah OCO ni function dia jika anda dah ada position. Tapi anda nak buat TP dengan SL yang berangkai. Yang maknanya kalau salah satu kena, TP kena, SL dia automatically cancel. Kalau SL kena, TP dia akan automatically cancel. So, ini adalah OCO. Cara nak guna OCO ni anda highlightkan dia. Bila anda highlightkan dia, dia jadi warna orange. Okay, Bila anda dah highlightkan dia, anda carilah SL anda sell tadi 618 anda mungkin nak sell dekat katakanlah 6640 41 lah okey so dekat atas kita dalam sell kita nak dekat atas daripada market untuk stop loss kita kena pakai buy buy apa kalau buy limit dekat atas dia match so kena pakai buy stop Buy stop. Lepas tu, cari satu lagi. Dia nampak dekat sini, dia ada satu ya. Submit satu. Tapi jangan submit lagi. <coughs> Scroll pula untuk TP. Kata kalau TP anda ya, nak... Mungkin dia pergi... Sini dulu ke? 6684. Eh, 66. Tak segi. Eh, 6684. 6584. Betul lah. <coughs> So TP saya dekat atas TP ni di bawah daripada market kita pilih bawah ni bawah daripada market adalah buy limit. So kita akan buy limit. Lepas tu kita submit. Baru kita tekan submit. Bila kita tekan submit baca balik. buy stop GTC OCO buy limit GTC OCO. Limit dekat bawah untuk TP, stop dekat atas untuk stop loss. Please. Okay. Dekat dalam working dia akan keluar color sama. So, maknanya satu TP, satu SL. Ni OCO. OCO, one cancel other. So, kalau kena TP, SL automatically cancel. Kalau kena SL, TP akan automatically cancel. Okay. tu cara yang kedua jika anda tak dapat jumpa order notification ni tadilah. Okay. A little bit hard tapi dengan practice anda akan dapat biasa kan. Ha, yang ni kena pandai sikit tahu nak tekan yang limit dengan stop. <coughs> limit dengan stop ni. Kalau confused masa tu, ha, boleh tanya saya lah. Ha, kalau klien saya lah. kalau bukan, kena tanya remeser anda lah. Sebab saya tak nampak pun apa order anda, saya tak boleh nak advice. Okay. So, yang seterusnya, kita pakai... Ada orang mungkin akan bertanya. So, kita, kita go flat low. Ada orang mungkin bertanya. Uh, macam mana saya nak queue? Macam tadi tunjuk saya dah masuk position. Baru saya buat TP dengan SL. Baru masuk order bracket. Baru masuk order notification. Untuk masukkan TP dengan SL. Macam mana... Kalau... Uh, saya nak kiu tapi nak ada TP dengan SSSM. Lagipun takut ni kalau sejak lagi baru nak masuk order tiba-tiba harga laju. Belum sempat lagi buat stock loss. Dah kena. Dah, dah harga dah gerak laju. Baru nak buat. Dah rugi. Okay. The best sekali order function yang ada dalam sistem sekarang ni. Kita dia panggil bracket order. Okay. Bracket mode ni bracket order. Dia similar tu macam OCO tapi dia lain sikit. Macam OCO ni tadi yang baru saya tunjuk ni dia hanya tunjuk TP dengan SL. Eh, betul, lah. dia tunjuk TP dengan SL. Kalau untuk buat TP dengan SL, kalau kita sudah ada position. Okay. Yang ni, kalau kita nak masuk position, sekali dengan TP, sekali dengan SL. Sekejap eh, ada soalan. Ada tengah, tengah trade. Sekarang so, kita kena Sama juga soalan pasal order Okay Tak apa settle lepas tu So Untuk order ni Bracket ni dia masuk entry Dia masuk TP dia masuk SL sekali So entry anda tu kalau tak kena tak match lagi pun tak apa Dia queue siap-siap Okay so kita try Cara dia dekat OCO ni ada drop down menu Okay Ada orang suka tanya Sebelum tu ada orang suka tanya kalau dia punya skrin kecil, dia selalu tak nampak ni tau. Sekejap, saya nak tunjuk satu contoh. Ha, saya buat contohlah, dia buat pendek ni kan. Mungkin laptop dia monitor kecil ke, 14 inci ke, 13 inci ke, dia pakai tab ke, apa ke, tak sure. Tapi ada mungkin boleh berlaku dia pelik dia kata saya tak nampak saya tak nampak sebab tu saya suka kalau macam bila cakap kalau you boleh bagi dalam visual you boleh gambarkan you boleh screenshot lagi baik sebab saya saya akan nampak masalah tu sebab bila kita cakap je nak visualize tu kadang-kadang mungkin lambat sikit so saya tak nampak saya nampak rupa-rupanya dia tak nampak macam mana nak tekan OCO ataupun ya, bracket tadi lah ataupun GTC ke D ke kan benda ni boleh scroll eh ya. senang ya eh? Ah, ha, benda ni boleh scroll. Kalau skrin anda kecil, benda ni boleh scroll. Okay, scroll ke bawah baru anda nampak benda yang sebelah kanan ni. So, advice saya kalau boleh bagi nampak lah. Bagi skrin besar sikit lah. Kalau boleh, kalau kalau dekat rumah, kalau mungkin anda pakai laptop kecil, beli satu lagi monitor yang besar sikit, anda tambah untuk buat external monitor. So, untuk CQG mungkin anda letak sebelah monitor yang besar. So dia akan nampak secara keseluruhan which is mudah So kalau kita scroll-scroll macam tu dia, dia jadi delay lah kalau kita nak laju lah Kalau kita memang jenis buat order yang memang bracket saja tak ada masalah Okay contoh macam mana nak buat bracket OCO ni tadi tukar kepada bracket mode Ni bila kita klik ni tukar bracket mode Say, so, dah ada bracket, okay, default yang ada kat sini adalah TP30 tick sl t sebab saya ada main bracket tadi banyak kali kan dekat order fee notification kan. Tak ada masalah yang tu. Tapi anda kena ingat, ada orang dia ingat bila dah ada TP dengan SL dia masuk order, dia dah ada TP dengan SL. Sebab tu saya cakap, kena check order working apa semua ni kalau anda selalu check, anda dah confirm. Dia dia dan lebih berhati-hati. Dia dia you akan nampak apa mistake dia. Kan? So kalau macam ni you kena tekan bracket you must, order ni mesti kena tekan highlight. Kena tekan highlight sampai dia jadi warna oren. Okey, untuk bracket bila anda dah highlight kan dia akan jadi bracket bracket bracket. Nampak tak? Dia, dia jadi kurungan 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 yang order ni semua. Okey, kalau anda tekan buy market je, dia terus keluar TP dengan SL. Senang ya. je. Eh? Lah, Masukkan berapa tick anda nak TP anda berapa tick anda nak stop loss. Tak? Ada orang dia kata saya tak nak TP, saya nak buat stop loss je. Boleh, Antik gila, antik gila TV ni buat jelas sudah tapi saya tak suggest. Sebab along the way dia nak tiba-tiba baru dia nak tambah TP. Bila dia nak tambah TP. order ni dah tak jadi berangkai dah. Anda boleh letak TP baru tapi manual. Kalau kena stock loss pun TP anda tak hilang. so better anda buat je dua-dua. Kalau anda nak sangat unlimited punya apa nama profit, letak je TP jauh. Letak je TP 100 point, 200 point atas. Selagi boleh lah yang maksimum on that day. Letak jauh-jauh. Tick dia. 100 tick ke 200 tick ke. Kemudian kalau kata harga naik. Anda rasa nak naik lagi. Adjust je. Amen, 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 amen. Dekat order workings. Simple. Cara macam ni senang. Ha, pastikan dia GTC jugalah. GTC. So order tu anda tak perlu repeat. Kalau anda ada overnight. So bila order oh macam ni, so bila anda masuk rumah market, kata dah macam market tak masuk lagi yang sekarang kan? nah, Dia boleh jadi 8 dia boleh jadi 30. Kata bila masuk 33 pun dia akan ikut 30 tick daripada harga harga market anda lah. Ha, harga market yang anda dapat. Contoh dalam kes ni, kita masuk paket. Kita dapat 6632. So TP jadi 6662. Okay, 30 point kan. Eh? So stop loss pula 20 point, jadi 6612. Ha, macam itulah Okay. So, tutup je lah ni. Dah ada TP dengan SL siap-siap. Ini sebab kita dah market, dia terus masuk position lah. So, jangan lupa nak unhighlight kan balik. So, kalau kata anda highlight ni dibiarkan, katakanlah anda nak tutup manual, pergi pula pergi tekan sell. Sell ni ada TP dengan SL juga. Sell ni nanti akan matikan buy ni. Contohnya kita buat. Nah, position dah tak ada. Position dah tak ada tapi TP dengan SL ada kat sini. So sekarang dia naik kan yang ni kena yang ni kena. So jadi jadi kena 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 pastikan anda tahu apa nak buat. Ah ha, tengok kan jadi dia jadi dia ada position balik. Dia jadi haru biru lah orang kata. Ah ini yang yang kita tak nak. <tuh> so kena jaga-jagalah. Pastikan bila dah, dah guna tu dah dah masuk order bracket dah. Betul ah. Kecuali kalau anda nak tambah lagi Posisi macam cik Azizi tanya tadi Okay Macam cik Azizi tanya tadi apa Boleh ke nak buat second entry Bila masa first entry Still in position Kalau boleh buat second entry TP dengan SL first entry tu Ada link dengan second entry Okay Contoh kalau kita buat bracket Kita buat bracket uh, First kita buy market dulu TPSL kita oh Dia dah naik ya eh? terus so kita nak jauh sikit lah. Sebab kalau dia dah volatile ni, kejap lagi kan senang kena, tak sempat nak tunjuk, dah kena lah. Okay. So, dah masuk. Kita letak 30 point. 50 point dengan 30 point. JP dengan SL. So, ada JP dengan SL. So, yang ni, buy, buy ni, ni SL, dengan, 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 dengan stop loss dia. So, tutup dulu. So, kalau kata nak unhighlight kan, anda dah nak highlight kan, kan? Anda pun kata kalau push katalah price naik. Anda nak buy lagi satu, buy lagi satu, buy market lah nak nak lagi satu. Okey, buy market ni asing, tak ada tak ada bracket sebab anda tak highlight kan bracket tu. Anda buat manual. So, oh, macam mana nak tak tipping SL? Boleh kalau nak TP SL yang sama, anda adjust kat sini jadi dua lot jelah. Adjust kat sini jadi dua lot sahaja. So ada dua lot ada dua lot TP, ada dua lot SL. Tapi harganya sama. macam eh, mana kalau saya nak harga yang berbeza? Kalau nak harga yang berbeza, nah ya ini tadi kita just balik lagi satu lot. Sebab nak harga lain kan? Okay buat dekat sini bracket balik pun boleh. Ya lah TP dengan SL kita tak ada masalah. ataupun kalau katakan anda masuk tadi pun based on bracket. Q dekat sini katakanlah Q kat sini masuk buy limit ha, ada TP dengan SL sama juga ha, tapi ni Q lah. Order anda tak kena lagi. Ah. Ha, ini Q uh, yang uh, yang dua ni yang anggap je, yang tadi satu masuk asing tu tadi anggap jelah saya saya dah masuk tipping SL. Tak apalah masuklah Sekejap Jap eh. Ambil yang atas sekali. Bracket ambil harga jauh sikit 60 ke. Ah ha, ni 62. 61 ambil yang ni 35. Okay, place. Okay. Itu dua lot. Dah ada position dah ada TP dengan SL yang different, dah ada TP dengan SL yang different untuk dua lot yang berbeza. Satu lot lagi ni yang ada bracket ni saya baru queue, tak kena lagi, tak max lagi. Sebab itu dalam working anda nampak satu saja. Dia tak ada TP dengan SL dia. Tapi kalau dalam order anda nampak anda scroll ke bawah, anda akan nampak order yang saya queue tadi. Tengok dia semua sama eh. Dia ada tiga. Semua warna red, semua warna kuning. Aje macam ni dia TP dengan SL je sebab dia dah ada position. Yang ni dia ada entry dia tak kena lagi. Sebab itu TP dengan SL dia pak. Sebab apa dia pak? Sebab entry tu tak kena pun lagi. So kalau kata entry tu dah kena baru pak ni jadi working. Baru dia akan nampak dia akan appear dekat sini. Okay? Sebab dia tak nak bertembunglah. Kejap lagi kan order tak kena lagi. Entry dia tak ada lagi tapi kena TP dulu. Kena TP dulu jadi position lain yang kita nak. Sebab itu sistem is smart enough. Dia parkkan dulu TP dengan SL kita sehinggalah entry kita kena. Ha, so tidak ada masalah pertindihan order yang akan berlaku lah nanti. So itulah antara cara dia mungkin dapat menjawab soalan Cik Azizi tadi. Hmm. Unhighlight yang boleh. Kalau untuk CQG, Encik Yusof tanya, ada bracket OCO order ada expiry. Kalau untuk CQG, anda boleh pakai GTC. GTC ni maknanya kalau order tu tak kena, lepas pukul 6 dia tak expired. Dia carry forward lah sampai malam. Kalau malam tak kena, dia carry forward pula esoknya lagi. Kalau GTS airs, OCO dengan bracket dia tak ada GTC. So kalau tak kena, anda kena kick in baru. Kalau tak kena, anda kena click in baru. Okay. So <coughs> Cik Pushra uh, Adnan Cara bracket mode lagi senang Betul setuju Cara yang paling mudah Untuk tidak Streskan kepala otak kita Adalah dengan buat bracket mode Suka set terus by tick Nanti dah masuk position Boleh adjust di ladder Kalau nak modify Betul senang boleh ke tipi kita nak set by tick dan SL by price. Uh, saya tak pernah buat tapi boleh kita cuba sekarang. Tutup dulu semua. Go flat. Sebab so apa saya tutup nak go flat bila ada penjelasan yang baru sebab kita tak nak confuse. Sekejap lagi order tu jadi makin confuse. Nanti tak faham pula. <laughs> okay. Cik. Uh, siapa tadi tanya eh. Hmm. Ah, Cik tanya, boleh ke TP kita nak set by tick dan SL by price? Okey. Kita masuk buy lagi sebab harga dah rebound. So, kita pergi kepada bracket. Uh, tak boleh nampaknya. Sebab dekat sini kalau kita tukar kepada price, dia tukar dua-dua. Kalau kita tukar ticks, dia tukar dua-dua dia tak boleh choose either one. Ah, ha, so kena kena adjust kemudian lah. Ah, ha, mungkin ini just sebab kita nak dia order tu dia berangkai tau. Dia color dia sama tu itu yang penting. Modify kita boleh modify kemudian. Dan ini juga boleh termasuk dengan uh, Cik Nuril punya pertanyaan. Boleh tak tunjuk cara nak trading stop loss. Okay kita masuk buy tadi kita okey sekarang kita masuk buy kita letak stop loss 60 points eh stop loss 35 points TP 60 points eh buy ticks eh okey Place order so, dalam working okay order kita nampak so daripada sini kita boleh modify okey modify naik turun ataupun type lah berapa harga kita nak okey so uh, in case kalau price naik dah katakanlah tadi kita masuk 6672 lepas tu price naik pergi 67 katalah price dah pergi 67 eh sini eh sini eh 67 lepas tu kita masuk tadi 6672 which is kalau kita biarkan stop loss kita dekat 6732 ni is tak tak patut sebab kalau kalau lah harga tiba-tiba turun balik, kita akan rugi. Sedangkan kita dah berada dalam profit bila harga dah pergi 6.7 ni. So macam mana nak protect kita punya profit tu ataupun at least kita tak nak rugi bila price patah balik. So kita beli dekat 667. TP ni, TP pula stock loss ni, kita beli yang TP ni, kita naikkan kepada 6672 juga ataupun 6673. Satu tick atau dua tick atau tiga tick higher pun boleh juga. Okay. Sekarang saya tak boleh place order lah. Sebab saya tak boleh modify. Sebab harga masih lagi dekat 6673. Kejap lagi dia turun match. Tetapi konsep dia. Bila kita adjust. Kita modify. So harga akan jadi 6675. So bila harga 6675. Kata kalau tiba-tiba dia reverse. At least kita tak rugi. Kita tak rugi. So kita cari lagi entry yang lain. Ha, jangan. Sebab bila kita dah berada dalam keadaan profit. Jangan baru profit 2-3 tick dah nak adjust. Tak boleh lah. Ha. Dia kena jauh sikit lah. Kita naikkan stop loss kita. Ini dinamakan trailing. Trailing stop loss. Ini manual punya trailing stop loss. Which is saya saya suggest guna yang ni. Kalau anda nak pakai auto punya trailing stop loss. Ni nama dia TSTP. Trailing stop. Dia kena highlight kan juga. Dia boleh tukar juga. Dia, dia, dia kena highlight jugalah. Dia punya dekat situ. So trailing stop ni saya suggest siapa-siapa nak guna pakai demo try dulu. Saya tak nak cerita bab ni kejap lagi nanti orang lagi kongsi sebab dia dia punya cara function tu dia auto. Dia kita naik price naik dia akan follow. Price naik dia akan follow. tapi dia ada pro and cons dia jugaklah. So untuk sementara ni saya suggest tip, SL tu naikkan. naikkan secara manual dulu. Adjust dekat working orders. Okey. So sekarang dah pukul 11. Kita belum cerita bab AI lagi. Kita ke okay, cari macam mana, mana nak apply demo dan susut CQG, HOT, indicator, time frame, market order, limit order, stop loss order, TP dengan SL. Hmm, bracket mode OCO okay, dan so CQG overall. Dah cover semua. Cuma apa lagi eh? Okey. Uh, Okey, anda kena tahu ya. Eh. Kalau lah anda dalam keadaan ada position macam ni kan. Ada TP dengan ada SL macam ni kan. Ada orang. Dia nak tutup position. Dia pergi sell market. Okay. Dia pun tutup position. Dah lah. Position dah tak ada. Dia langsung tak ambil perhatian. Dekat sini ada TP dengan SL Ada dua Perkataan dua ni Dia langsung tak ambil perhatian oh, Order rocking ni pun Dia tak langsung ambil perhatian Untuk cancelkan ke Untuk tengok ke Untuk check ke Untuk double check ke Untuk tengok Untuk jadikan rutin ke Tak Dia terus keluar je So kalau TP dengan SL ni Tertinggal Bila kena Dia akan trigger Sell position ha, So Buatnya anda tak aware Position Anda mungkin Punya imagine ni agak besar sikit So Jika anda tidak dalam Keadaan margin call Kita tak akan aware juga Untuk alertkan anda So kita kita assume memang you tahu apa yang you buat, apa yang trade. Sebab tu kena kena belajar. So tiba-tiba pun dah bila dah ada time magic call dah banyak mungkin dah berhari-hari baru tak tak sedar ada position. Eh ada eh dah berhari-hari. Ha, yang pair semua. eh bila saya ada position dia boleh tanya balik pula. Okay. Sedangkan dia punya position pada sebelum tu dia dia tak cancel dia things yang macam ni lah like tak kisah stop loss then trigger bila trigger of course kalau kena stop loss pun dia akan buka sell position TP ni dia akan hilang sebab dia masih lagi dia masih consider OCO one cancel others kalau kena TP pun dia akan open sell position SL ni dia akan hilang so anda akan open position tanpa ada SL dan TP kalau buka-buka lepas berhari-hari itu profit banyak gila tak apa lah. Tapi kalau rugi banyak gila then it's a problem. So that's why always remember benda yang paling penting dalam trading ni anda check position, check position, check position, check working order, check working order, check working order. Dua benda yang paling penting. Double check, double check, double check. Double check. Jadikan rutin. Ada apa-apa perubahan, anda adjust, anda adjust sini sikit. Check balik dua benda ni. Position, order working. Position senang je tengok ke atas ni. Order working pun dah boleh nampak ke atas ni sebenarnya. Okay. Dekat bawah ni buka order working tabs je buka position dekat sini ah position dah tak ada okey buka order working order working ada lagi okey aku kena cancel kan ni dekat sini pun ada ah. cancel all cancel all hilanglah ataupun cancel dekat sini satu-satu cancel order cancel order check position oh dah tak ada position check order working oh okey mungkin nak check order takut ada part order ke ah okey tak ada ah And then boleh lah log out ah, itu je sebab bila kita dah check kita kita okey. Kadang-kadang bila siapa-siapa yang dengar ni mungkin sekarang ingat tapi mungkin ada masanya mungkin terlepas pandang ataupun terlupa. Kecuali kalau dia dah terkena sekali. Baru dia akan ingat sampai bila-bila. Ah -bila. so kalau boleh jangan jadi macam itulah. Kalau boleh ingatlah. Ataupun kalau anda jenis yang rajin yang memang rasa macam eh jenis pelupa terbanyak makan semut ke apa ke buatlah satu nota buat satu nota ke apa ke tampal dekat screen PC anda kat tepi tu ke ke atas ke dinding ke apa ke kan check balik apa ke semua ke ha, benda-benda yang penting yang you rasa tidak akan menyebabkan you uh, tersilap ha dan lagi satu intraday intraday position eh ha macam intraday position kita tahu kalau macam tak nak ov intraday tu kena close sebelum pukul 6 petang. A simple things je you boleh buat. Janganlah dari satu jangan close last minute. Memang anda boleh close sebelum pukul 6 petang. 5.59 pun anda boleh tutup. Tak ada masalah. Tapi kalau kalau jadi case macam ni. Tiba-tiba nak tekan reject. Tiba-tiba nak tekan disconnect internet ke pada masa tu. Blackout ke. Kan masalah last minute baru nak tutup. So that's why macam kalau dalam channel siapa-siapa yang memang dah, dah dah, dah dah buka account tu memang dah masuk dalam channel Telegram saya memang ada peringatan lah uh, every day tu kalau siapa yang tak tutup tarikh macam tu. kita memang ingatkan untuk tutup awal sikit. Teruslah tutup tutup 5.50 pun paling paling kuat. At least 5.55 pun adalah 5 minit. Uh, in case kalau jadi apa-apa, you masih ada masa 5 minit. You masih ada masa 10 minit untuk rectify things. Benda-benda uh, yang di luar jangkaan kita. Uh, daripada tiba-tiba dah ter-OV, dah terlambat lah. Market dah tutup tak boleh buat apa-apa dah pun. Kalau margin tak cukup, you kena top up. If tak cukup untuk top up, you kena uh, suspend intraday for few days, few weeks. Uh, sebab dia dah abuse intraday facilities kalau margin tak cukup kalau margin cukup Okay tapi still ada risiko dari segi gap up ataupun gap down so benda-benda macam ni kena jaga cara yang simple je kadang-kadang you just buat alarm daripada Monday to Friday buatlah pukul 5.50 ke 5.45 ke close position intraday CPO so bila masa you tengah trade you mungkin terlupa mungkin masa tu pergi hantar anak pergi sekolah ke semua apa Ambil anak balik sekolah ke You tengok Keluar alam Then you ingat ha, Sebab kita manusia ni Tidak terlepas daripada uh, Sifat-sifat Manusia lah ha, Kadang-kadang terlupa Kadang-kadang terlepas pandang Kadang-kadang busy Meeting dan sebagainya kan So bila you ada satu alam You You tend to remember lah Untuk Dan lebih berhati-hati Okay So habis bab CQG, so kita try untuk masuk AES, AES TTS ni. Uh, first of all, dia a little bit complicated tak banyak lah sikit je complicated dia dan dari segi demo dia ni apa yang saya nak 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 explain dia dia tak live macam CQG dia pelik sikit sebab demo environment dia adalah order demo dengan orang yang demo juga. Ah ha, so kita tengoklah order boleh match tak? Kalau boleh match alhamdulillah kalau tak kita kena gunakan imaginasi saya kali ni. Tapi sebelum tu kita take 5 Or oh, take 10 lah setiap 10 minit. So kita sambung mungkin sampai 11.45 ke 11.30 11.30 tak sempat 11.45 ke suku 12 lah tengok macam mana. So kita take take 10 dulu. Ah saya kejap lagi dalam pukul 10.25 eh ah uh, 10.25 lah kita kita balik please ah 10.15 92 oh, <laughs> Ah, so okay, kita kembali lagi untuk segmen yang kedua. Uh, sebelum tu tadi saya lupa nak bagi tahu eh. Untuk siapa-siapa yang dah decide dah firm rasa nak pakai CQG. Uh, kalau nak leave webinar ni pun ah uh, boleh lah sebab segmen kedua ni kita nak cerita pasal platform dia e CTS. Lagipun kalau ikut kan cikgu besar kita Tuan Wafi pun dia memang suggest untuk pakai CQG. Okey, dia tak saja sangat orang pakai HSTTS tapi uh, disebabkan ada option uh, GTS ni uh, kita saya explain jugalah untuk bagi choice untuk mungkin ada orang yang nak pakai HSTTS uh, boleh pakai tak ada masalah okay uh, suara semua clear ya harap ya uh, okay untuk AJTS kita login kepada demo dia dulu Alamak. Sekejap ya. Eh. Okay. This is UAT environment test. Dia bukan live macam. Uh, CQG demo tadi. Dia pelik sikit dia punya demo ni. Uh, confusing pun. Kadang-kadang kadang kalau kata order dia tak boleh buat je lah. Okay. Kita tutup dulu semua. Bila keluar. Uh, apa nama. Ayers nanti bila anda apply Ayers Nanti uh, Sebelum tu saya cerita sikit Untuk Siapa-siapa yang uh, Boleh Kalau siapa yang memang dah pilih Nak pilih CG Boleh tak tukar Tukar pun boleh sebenarnya Tak ada masalah juga uh, Siapa yang nak berundur Boleh berundur dululah Mungkin Nak tidur esok Nak bangun kerja awal dan sebagainya kan uh, siapa yang nak dengar pasal AES boleh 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 stay lah. Okay. Mungkin kita habis dalam 11.50 ke 12 dan tu tengok this depends on the question jugaklah. Okey, AES, GTS uh, Okay, okey sebelum tu masa kita masa you all dah berjaya buka account you all akan dapat satu empat message dari dekat WhatsApp untuk follow step by step lah yang step pertama tu untuk register online. Untuk register online tu untuk buat pilihan uh, pilihan uh, online platform lah. Okay, pilihan online platform tu dia register dia kita akan bagi link dan you akan klik link tu untuk pergi kepada direct kepada sinilah. Okay, macam biasa isi nama, isi IC, IC number apa semua. Lepas tu anda decide, uh, branch pilih USJ Taipan lah bawah sekali. Trading account akan dibagi juga dekat dalam WhatsApp, isikan je. Lepas tu anda decide sebenarnya nak ACTS ataupun CQJ. Dan yang paling penting, jangan lupa klik term and condition ni. Sebab dalam nota kaki dekat bawah sebelum klik I agree ni, dia ada beritahu, dia boleh enable kalau you klik term and condition dengan sentitik order ni lah, klik here ni. Untuk info ni. Baru dia boleh klik I agree. Uh, itu pun kalau you dah buat uh, semua ni lah you dah uh, key in uh, semua lepas tu dah klik term and condition dengan klik yang warna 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 biru ni baru you boleh klik agree lah dan submit bila you dah submit tu kalau untuk CQG pastikan you buat deposit dulu lepas tu baru you dapat activation dalam masa satu ke tiga hari bekerja kalau anda pilih AES GTS anda tak perlu buat deposit dulu pun tak apa nanti dalam masa tiga hari bekerja anda akan dapat email activation lah Okay, so just follow je step yang kita bagi kalau account dah berjaya buka nanti. Uh, kalau yang dah berjaya kalau yang dah buka yang memang dah trade tu memang dia dah tahulah okey insyaallah boleh nanti saya upload dekat uh, uh, YouTube dan saya akan bagi link nanti dekat dekat group uh, ataupun apa nama WR punya uh, admin Okey. Pastu bila you dah berjaya, you akan dapat email dan kalau ASGTS tu bila you dah start login, dah install semua, dia keluar notification. Notification tu, header dia tu you kecilkan sikit untuk scroll ke bawah dan agree je lah. Baru you, you, you akan dapat kosong blank macam ni. Ataupun dia dah ada default setting so you boleh cancelkan semua, you boleh tutup semua dan masukkan ikut e yang mana saya buat ni pun boleh. Okay, market data, mula-mula masuk. Price code dekat sini okey benda ni bergerak-gerak so you boleh lock dia supaya dia tak bergerak so kalau BMD dekat sini kita select <coughs> kita pergi crude palm oil yang bawah ni bukan yang option ni pergi futures lepas tu pilih uh, November lah sekarang November ataupun nak pilih December terus pun dah boleh lah Okay. Minggu depan hari Senin dah start, dah start Disember dah. Kalau nak masuk dia dua pun boleh lah. Okay. So kalau anda tengok sekarang harga. Tengok yang, yang, yang Disember pun dia tak keluar. Tapi tak apa kita try kita buat order dekat. Uh, CPO tengok boleh ke tak. Tapi CPO pun dah tinggal satu minit lagi nak buka, nak tutup. So kita buka seaboard. Kita masukkan soya lah. <coughs> Soybean oil. Boleh Disember Masukkan kontrak. Kita boleh satu lagi. crude oil. Masukkan. Okay. So kita kecilkan sikit header dia. Lock. Kita masuk order. Kita order. Kita letak kat tepi ni. Lock. Kita pergi account info. Kita <coughs> besarkan sikit. Besarkan sikit. Naikkan sikit. Okay. Lock. Uh, untuk nak tengok chart, dia ada dua option. Okay. Bila kita right click dia, dia ada dua. Satu show technical chart di ZHI, satu show technical chart next view. Kalau untuk next view ni, dia Java based. Kalau you punya PC ada problem dengan Java, tak boleh view next view, pakailah chart yang di ZHI ni. Yang ni adalah HTML5 punya base. So dia tidak ada kena mengenai dengan Java. So kalau kata siapa yang ada Java problem pakai di ZXI pun boleh. So boleh buka chat. Yang ini adalah bentuk chat untuk EZHI. Satu lagi ini adalah untuk untuk next view. Ha, tengok dia ada Java. Kadang-kadang ikutnya update Java. Kadang-kadang ada Java issue. Pakai yang ni lah. Kalau tak ada tak apa. Okay, ni chat dia. Ni kalau next view. <coughs> so setting chat ni semua boleh ubah, ubah Tapi saya percaya kalau anda adalah WR punya student, anda akan refer kepada trading view untuk chatting. Sebab dekat sana ada some sort of indicator special yang mungkin untuk anda refer. So anda boleh gunakan juga trading view untuk refer chat dan buat order dekat sini lah sama juga macam CQG tadi kalau tak guna chart dia guna chart trading view pun boleh juga <coughs> so time frame kalau nak ubah dekat sini je ah ha, tapi chart dia boleh buka banyak-banyak tapi dia akan jadi berat kalau PC anda RAM setakat 8GB saya saja buka satu satu chart saja <coughs> kalau RAM banyak besar mungkin boleh buka few chart ah ha, tapi dia kena high lah kat bawah ni kalau tak guna. So dia akan jadi berat juga. Dia tak boleh macam CQG untuk untuk you nak buat banyak-banyak susun tak boleh dia macam leceh sikit tapi dia ada window-window dia lah. Okay. Sama juga kalau dekat sini time frame dia just kat sini. Nak one hour ke apa ke background dia mungkin kalau nak adjust pergi kat setting. Mungkin okay, nak background warna hitam. Save setting. Ok. So kalau nak tengok ujung dia, yang ni dia susah sikit. Dia tak boleh. Dia boleh tengok macam tu je. So kalau -kadang nak buat projection agak susah. Kalau yang XPU ni, uh, dia boleh pakai ni. Cucik besar ni. Lepas tu anda boleh tolak. Scroll sikit. Hmm, dia boleh jadi ni. Ok. Ada ha, boleh yang satu ni di ZSR ni dia tak boleh. Dia bagi sebagai hujung. Memang saya pun pelik macam mana dia orang ni buat. Uh, tapi itulah dia uh, yang diberi oleh AES. Uh, platform yang percuma lah. Okay, kita tutup dulu chat. So, cara nak buat order uh, dekat sini, kena masukkan kod. Cara yang mudah tak nak masukkan kod satu-satu, tekan dekat last done ni. 3818 ni kan, last ni kan. Kita double click dia, dia akan masukkan automatic record dan masukkan price yang terkini. Okey. Lepas tu, uh, untuk market order, anda kena klik ni. Market order, box kecil ni. So, dia kat sini kosong. So, bila kita tekan. <coughs> okay, market dah tutup. So, kita pergi kepada soya. Eh, kita tekan. Okay, tak boleh. Sebab AOS eh, demo dia memang pelik. So, kita cuba je dekat crude oil. Tak boleh juga. Dia cakap insufficient limit. Expiring product. Kita cuba. Satu lagi sekejap Okay. okay Order masuk Tapi kita pakai Buy market Sepatutnya order ni terus match Tapi dia jadi queue ha, Sebab tu saya cakap AUSGTS eh, ni demo dia Lain macam sikit So Saya nak tunjukkan Cara pun agak Susah sebenarnya <tuh> Jadi kita kena gunakan Imagination Okay dah match Nasib baik Okay, bila dah match, market order dia jadi buy lah. Yang Q ni dia pergi kat bawah. Katakanlah kita kat Q tadi tapi sepatutnya market order dia tu pergi kat bawah je. Ini ha, adalah harga yang kita dapat dan dekat sini dia ada, just, dia ada just, jadi satu lot. Buy. Net dia satu lah. Kalau negatif satu maknanya sell position satu lot. So kalau kita nak tutup balik, kita sell market dia balik, dia akan jadi tutup. Okay. So sekarang ni... Ini cara normal untuk market order. Cara <coughs> untuk kalau nak queue limit, kita kena queue lah. Sekarang ni, ni buang dulu. Remove, right click, delete je. Yeah. Sekarang ni, dia bagi 8192, 8190 bit. So, kita try queue dekat 8... 1.80. So kita buy. Ini Q lah bawah daripada market price ya, sebab market price adalah 8192. Ha, so dia Q lah. So dia jadi Kalau match dia akan pergi bawah lah. Okay, kalau kita nak buat sell pula, sell limit pula, katakanlah sekarang harga 8192, kita buat 81. Kita buat 82 lah. 8230. Dengan sell, dia jadi sell limit. CQ jugalah okay. Ini order biasa Macam mula-mula tadi kita kat CQG Kita tunjuk order biasa Dia belum ada OCO Dia belum ada bracket okay. Cara nak buat stop loss yang biasa Katakanlah uh, Ni delete dulu semua Delete all Kita buy Dah ada position Satu buy So kita nak buat stop loss Kita tekan stop trigger ni Stop trigger ni kita buat 8160. Okey sebab kita buy so maknanya stop loss bawah daripada, bawah daripada trigger kita 8160 adalah stop loss stop loss itulah. Kalau dia jatuh ke 8160 dia akan trigger. Tapi dekat sini kita kena buat range. So range sebaiknya nak buat 40 lagi bagus tapi sekurang-kurangnya 10 tick ke atas. So kita buat je 10 tick ke atas dulu 81 uh, 50. So maknanya lepas tu kita tekan sell lah sebab kita dalam buy position. Bila tekan sell dia jadi macam ni. Maknanya stop loss kalau price jatuh ke 8160 dia akan trigger. Trigger sama ada kena 8160 sehingga 8150 maksimum price yang boleh trigger. So price stop loss kita boleh kena antara 8160 sehingga 8150 10 tick dia punya range. Crude oil dia sangat laju. CPO pun kadang-kadang boleh jadi laju. So caranan saya 10 tick atas dia punya range ni. Jarak antara stop trigger dengan price limit. Okey, ini adalah uh, stop loss. Kalau TP jangan tick stop trigger. TP kalau kita dalam buy position kita buat mungkin 82. 30. Kan sell. Ni individual lah. Eh? Ha, Dua-dua sell. So kalau kena TP, cancelkan stop loss ni secara manual. Kalau kena stop loss, TP ni kena geser ke secara manual. Okay. Itu salah satu cara lah order dia. Yang biasa punya. So sekarang kita delete all. Kita nak tunjuk macam mana nak buat OCO. OCO ni maknanya kita nak stop loss. Kalau kena TP dia automatically di cancel. TP kalau kena stop loss dia automatically di cancel. So sekarang kita dah ada position kita boleh buat OCO. So macam mana nak buat OCO? Macam tadi OCO kena highlight apa semua dalam dalam CQG kan. Yang ni condition normal ni kita tukar kepada OCO one can sell others. So sekarang kita berada dalam buy position. So maknanya kita kena pilih sell untuk tutup. Berbeza dekat sini stop loss dia. Okay, kita kena tulis stop loss. Uh, 8. Let's say kita pilih 8. Hmm, tadi kita masuk 8192. Kita buat stop loss 8150. Okay. Dekat sini dia tak perlu create limit limit range tu. Dia panggil toler ataupun tolerance. Tolerance tu berapa preferable range yang kita boleh set. So kalau 10, maknanya naikkan 10. Bila kita naikkan 10 tick, maknanya 81 dekat bawah ni nampak tak dia berubah. 8150 sehingga 8140. So kalau kita 15 tick, dia akan 8150 ke 8135. Range stop loss yang akan kena. Manakala sebelah kiri ni adalah TP kita. Okey, bukan lagi range limit yang macam model biasa tadi. Sebelah kiri kalau OCO dia adalah TP. So TP kita a uh, sell limit a uh, 8230 tak boleh tu bawah so, kita ke Uh, boleh lah, uh, TP 8230 Okey lah, sebab tadi kita masuk 8192 kat sini Then tekan sell. Bila tekan sell, dia akan keluar macam ni. OCO eh. So bila kita tekan yes. Okay, nampak tak price? Price 8230 adalah TP, OCO, stock loss 8150 sehingga 8135. Itu adalah stock dia. So kalau kena TP, stock loss dia akan automatically cancel. They order dia sekali. Kalau kena stock loss, TP dia akan automatically cancel. Okay, nampak eh. apa address AES ni? AES ni dia tak ada address, dia kena install. Kalau nak install dia dekat website RSB Investment, kita akan bagi link tu biasanya untuk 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 install tu lah. Tapi tak apa kejap saya bagi bagi link kalau kata nak explore nak install dia dulu tapi dia dia, dia boleh dia kena dia kena dia kena tunggu account live siap lah baru boleh login. Sekejap Ah, eh. ha, ni untuk install layers DTS saya bagi dekat dalam chat. Okay. Installer dia. Kalau kata anda tak boleh install, PC, some certain PC, dia akan minta anda untuk install Net Framework 3.5. Ha, masa itu dia akan keluar Net Framework yang versi lagi tinggi. Tapi jangan pakai yang tu, dia tak boleh. Dia kena pakai Net Framework 3.5 juga. So anda, pas, kalau dia minta lah, kalau tak minta tak payah. Kalau dia minta, anda install satu lagi Net Framework yang ni. Saya bagi link ni, klik ni, nanti dia install Net Framework 3.5 ni, baru dia boleh install AES. AES DTS. Okay, so ni adalah OCO dia. Kalau kereta kena TP, SL automatically dia cancel. Kalau kena SL, dia akan automatic cancel. Dia akan pergi bawah lah. Bila dah tak ada position. Okay. Sekarang kita delete all juga dulu. Okay. Sebelum saya masuk yang bracket, kita nak pergi dekat position. Okay. Dekat position, ni net 0000. Yang ni ada satu. Ada satu net. Kita tengok yang net eh. Net 182. Ni lah net position. Satu. Okay. Net ni, kalau nak close position, kita klik dan klik kat sini juga. Tetapi siapa nak pakai function ni, pastikan dia close position ni, dia tekan market order. Jangan tak tekan market order. Sebab bila tak tekan market order, dia akan jadi very confusing nanti. So, kena ingat eh. siapa nak pakai close position yang macam ni, pastikan dia tekan market order. Sebab kalau dia tak tekan market order, price yang ada kat sini, dia akan ikut market price. Tapi masa kita nak queue ni, masa kita nak tekan sell ni, price mungkin dah berubah sikit. So, dia jadi queue. Okay. Bila dia jadi queue, dia akan ada order dekat sini. Kita dah tekan. Close. Kita tengok, eh ada lagi position. Kita pun tekan lagi. Queue lagi. Nanti dia jadi dua. Satu, lepas tu kena dua-dua. Satu dah tutup, satu buka. So kita pun heran. Kita pun tekan lagi position. Close lagi position. Nanti dia nah jadi banyak-banyak tutup, buka, tutup, buka, tutup, buka position je. Problem. So kalau nak pakai order yang close position macam ni, pastikan tekan market order. Supaya dia ambil market order dan dia tutup-tutup to sell. So tutup. Nampak dia jadi kosong. Terus tutup. Dia pergi. Tak ada masalah. Tapi kalau anda tak pakai, tak klik market position tu, dia, dia, akan jadi problem. So saya ulang eh. Kalau nak ada position, cara cepat nak tutup, boleh pakai yang ni. Tetapi jangan lupa, jangan lupa klik market order. Okay, jangan lupa klik market order. Uh, kalau tak nanti contohlah uh, ni sel kan sel 8 sell, katakanlah market order 81 market price masa tu 819 95 okey masa tu lah katakanlah kan kita pun tekan kita ingat market order lah nak tutup lah so kita tekan eh position tak tutup kita dekat dalam tab ni oh. kita tak nampak ada queue dekat sini dalam order ni so kita kata kenapa tak tutup kita tekan lagi close position kita pun queue lagi Harga masa masa tu Market nampak dekat ni Tapi sebenarnya market naik lagi Sikit gerak So dia Masa kita tekan tu Rupanya dia queue lagi Dia cakap Eh tak tutup Tiba-tiba Buy ni bertukar jadi Sell Position Sepatutnya tutup position Sebab dia apa Sebab satu tutup Satu buka Sebab dia ada dua queue Sebab kalau kata dua-dua kena Serentak Masa tu price turun balik sikit kan So it can be it can be very confusing. So jaga-jaga. Okay. So kalau nak pakai position close, pastikan tekan market order. Okay. Cara yang terakhir adalah pakai. Ha, ni kita tutup low position. Okay. Senang kalau ada position, kalau nak tutup cepat, pastikan cancel working order. Klik market order. Sell. Tutup. Dah. Net kosong. Macam saya cakap, rutin-rutin, check, position kosong. Orders dekat atas ni, working orders. Tak ada, then okay. Boleh boleh tutup security. Okay, check. Dua ni jadi rutin, double check, dah okay. Cara yang tak akhir, ha, macam untuk uh, normal order, kita boleh pakai GTC. Normal order sahaja. Tapi kalau pakai OCO tadi, tak boleh. Tak ada GTC tak macam CQG. So maknanya kalau anda pakai OCO, anda OV, malam kena key in OCO baru. Dia tak boleh carry forward. Sama juga dengan bull and bear. Bull and bear ni adalah bracket untuk nama CQG dia bracket tapi dalam C, dalam ASDTL dia panggil bull and bear. Confusingnya ASDTS ni dia pelik sikit. Kali ni masuk TP, SL dan uh, stop loss kali. Uh, tetapi untuk bull and bear, dia tak boleh masuk price. Dia masuk buy tick. Uh, so, dia memang pelik. Saya pun tak tahu kenapa developer dia agak bongok. Buat sampai be very confusing sampai macam ni. Okay. Sebab apa kau? Sebab kalau normal, dekat sini adalah limit order. Kalau kita letak stop loss, dekat sini adalah stop loss kita dan dekat sini adalah limit range order. Range, range stop loss kita. Tapi kalau dia bertukar kepada OCO, dekat sini adalah TP. Limit order jugalah. Dekat stop loss dengan troller dia tadi yang range tadi dekat sini. Dekat bawah ni pula. Dekat bull and bear ni pula dia tak bagi key in pakai price. Dia suruh key in pakai tick. Ah, so kena bear in mind lah benda ni. Ah, sebab dia saya pun tak tahulah kenapa developer dia create benda yang macam ni. Uh, tapi macam saya cakap, it is what it is. So, kena kena be very, very, kena practical lah. Kena ingat lah. So, price katakanlah kita nak beli dekat harga Q. Lah, uh, untuk bracket order ni, kita tak boleh pakai uh, buy stop punya order yang macam si, kalau CQG. dia boleh pakai market order saya tak sure. Cuba jap. Kalau profit 50, Uh, loss katakanlah 20 pula untuk stock loss katakanlah 10 10 kena buat kosong pula ni pun satu masalah kan pula kena buat 10 0.1 okay. So kata kalau saya Ah tak boleh. Market tak boleh. Market order pun tak boleh pakai uh, boleh bear. So maknanya boleh and bear ni untuk wireless GTS ni dah lah tak boleh GTC. Boleh to date order je. Dia anda hanya boleh queue bawah daripada market price ataupun atas daripada market price untuk sell lah. Untuk buy bawah lah. So, sekarang 8185 so anda boleh key in 8180 mungkin. Okay buy. So baru dia boleh queue. So kalau price turun pergi 8180 order anda akan trigger bull lah. Bull sebab buy lah. Maknanya profit anda dah 50 tick. Stop loss anda 20 tick. Loss L 20 tick. Range 10 tick. Maknanya 10 tick. Ke, uh, maknanya total kalau dia kena maksimum adalah 30 tick lah. Stop loss. Okay. Macam itu saja fungsi dia. Untuk AJS GTS. So just kena ingat normal order dia macam tu. OCO dia kena in impress toler dekat bawah ni tolerance dia range dia dan bull and bear dia pakai tick profit stop loss dengan range dekat sini pakai tick dan dekat sini adalah dia punya entry ah betul okey sebenarnya macam kalau nak kata RSB punya platform bukan AES ni adalah vendor juga. Maknanya kita bayar kepada vendor, vendor ni sediakan platform. Ah AES GTS asal dia adalah daripada Hong Kong based platform. CQG memang dah lama dah memang sangat pro, dia adalah US based. Dah lebih daripada 30 tahun, dah lebih lagi daripada umur CPO kita. CQG is very very old. Sebab tu CQG ni canggih Dia sebenarnya CQG desktop ni Tak secanggih sangat Macam CQG platform ni CQG dia ada banyak platform Actually Tapi RSB offer Yang CQG desktop ni lah CQG kalau betul-betul Pergi website dia Ada CQG integrated IC CQG yang More powerful Advanced features Tapi yang tu Even monthly punya Subscription dia Thousand plus So mahal lah Which is kita pun Takkan nak offer Macam tu Uh, bagi kita CQG si stop sudah memadai sudah cukup bagus in term of the best platform dalam Malaysia saya boleh cakap yang ada available uh, tapi broker lain tak nak offer sebab CQG ni mahal broker kena bayar dekat CQG banyak duit baru dapat uh, dan uh, sebab tu dia special lah dan <laughs> oh, dan tak banyak Choice broker boleh bagi Pakai CPG ni uh, RSB Dia cuba bagi yang terbaik Untuk klien, untuk buat pilihan uh, Kalau you nak pakai CPG boleh, tapi kena Sedikit fees lah, RM120 sebulan Kalau anda boleh High frequency trader, anda boleh trade lebih daripada RM100 lot sebulan RM120 tu kita kan. tak kena bayar lah RM100 uh, tu dia kira Buy and sell, satu lot Dia dah kira dua uh, So maknanya sebenarnya 50 lot je So itu adalah advantage kalau orang yang banyak trade lah Dia tak perlu bayar fees RM120 tu sebulan ASGTS percuma je Tetapi macam ASGTS ni Dia punya function sum are very limited lah macam tu lah Dan kalau pergi mobile AES pun Dia tak ada chart dekat mobile CQG dia masih ada lagi chart Dan dia masih lagi buat semua order yang masih ada dekat web tadi yang saya cerita ASGTS order dekat mobile is very limited. Tak ada OCO, tak ada bull and bear bracket ni, tak ada. Dia boleh buat normal order je, which is sangat-sangat uh, sedih lah. Uh, so, anda boleh nampak lah perbezaan antara platform yang berbayar dengan platform percuma. Demo untuk CQG tak perlu melalui RSB. Link tadi tu anda boleh terus register, boleh try demo dia, tak ada masalah. Ayers, eh yes kena. Tapi demo dia macam ni lah. Dia bukan live, you, dia, bukan live sangat price dia. dia. Dia, apa yang, yang saya tunjuk ni apa yang you akan dapat lah. Dan nah, demo dia pun kadang-kadang you akan menggunakan the same person, orang yang dah pakai. Tengok sebab masa saya masuk login tadi pun dah ada negatif 4,100. Which is ada orang lain yang guna juga. So macam tu lah, dia tak banyak demo dia, dia kena tukar-tukar. Ah uh, hari ni mungkin ada orang ni pakai, esok ada orang pakai. Macam tu lah. So, very sad sebenarnya. Tapi, nak kutuk lebih-lebih pun, uh, dia tidak, tidak berbayar kan. So, macam tu lah. Masa ada position, macam mana nak ubah stop loss? Okay, kalau kata kat sini nak amend, kita double click ya. Ini tak ada position. Tapi kalau kata kita nak ubah, <coughs> boleh ubah kat sini. Kita change je. Ya. Kalau kata dah ada position pula, katalah kita buy. Normal. <coughs> Lepas tu kita buat stop loss. 8100. Ni saya tick market untuk jadikan dia stay stop. So dia jadi 40 tick range terus daripada 8180 kepada 8155. So nak adjust, nak amend, kita double click je dekat sini. Order ni belah atas. So kita adjust dekat sini price nya. Lepas tu change saja lah. tu je. Dia tak ada hot. Dia sebenarnya ada satu function yang nama dia macam ni. Ah, uh, uh, ni. Tapi saya tak suggest anda pakai ni sebab dia sangat different daripada hot yang CQG tu. Saya sendiri pun tak tahu macam mana cara nak guna ni. Sangat-sangat confusing. So, saya suggest tak payah pakai ni lah. Pakai order yang biasa ni je. Nah, sebab dia bukan macam order leather ni. Dia benda dia, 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 dia ni lain macam sikit. Ha. Trailing SL manual. Tak boleh buat ke? Eh, boleh macam saya cakap tadi lah. Kita ada position buy. Sekarang ni ada stop loss so kita double click je amen lah stop loss tu secara manual berapa kita nak naikkan lagi ke nak turunkan lagi ke stop loss uh, Jika nak open demo apa ah uh, kalau cik Udanis nak ASGTS demo nanti boleh whatsapp saya Ah, trailing SL memang adjust dekat working order lah. Sekarang kita dah ada position buy. Kat sini ada satu buy. Kita dah ada stop loss. Katakanlah price naik. So, stop loss kita daripada 8180 ni kita naikkan, kita double click lah. Kita naikkan lah. Jadi, 8 ke 8. Sekarang harga 8180 tu tak boleh buat tinggi sangat. Tidak match pula. Ha. Ah. Ah, kita naikkan lah. Macam tu je. Trailing stop loss main secara manual. Okey. Uh, ada tak apa-apa lagi soalan pasal AES? Bukan kalau ada position dia ke bawah ke? Sekarang tadi kita dah masuk position. Yang ni last position 8193 ni. Sebab tu net ada satu. Dia dah ke bawah lah. So, sekarang kita buat stock loss. Stock loss kan kita queue booking order dekat sini. Dia tak turun ke bawah lagi sebab stock loss ni tak kena. Kalau kena, maknanya net ni akan jadi kosong. So, kalau kata harga naik, kita nak adjust stock loss, kita amend, kita double click je. Ha, macam sekarang dah kena stock loss tu. Dah tutup lah position. Dia dah ke bawah lah. So, dah tak ada. Net dah jadi kosong. Kalau guna bull and bear, boleh adjust stock loss. Boleh. Sama juga sama juga function dia contoh a satu the q cell lah pula eh pan dua Okay, ni key kan? Ni tak ada position lagi. Ha, tapi kalau kata kita nak adjust dia punya entry pun boleh naikkan, boleh turunkan. Dan pada masa yang sama kita nak naikkan stop loss lagi ke, nak turunkan juga pun boleh. Tak ada masalah. Adjust kat situ je lah. Nanti dia adjust lah. Double click je ni. Nanti dia keluar, boleh adjust. Selagi dia dalam working order, sekat atas ni, boleh adjust. Kalau tak nak, right click, delete je lah. Ataupun delete kat sini je lah. Okey, clear tak? AGTS. GTS tak susah sangat sebab basic tadi kita mostly dah cerita dekat CQG. So, pemahaman yang sama di dekat GTS AI, so dia nampak lebih mudah. Tapi, a little bit complicated dekat bahagian antara OCO, normal dengan bull bear tu je lah. Uh, kalau you lebih kepada on the go, better pakai CQG lah sebab CQG mobile dia lagi The function dia sama macam stock Tapi kalau AES tak AES kalau mobile chart tak ada OCO tak ada Bull bear pun tak ada So boleh pakai normal order je Kalau order bull bear tu dah masuk position Position dah tak boleh ubah Tetapi stock loss ataupun TP masih boleh diubah Sebab bila position dah kena Contoh eh Saya buat bagi 7 81 8182 Kita tengok match tak? Ah, dah match. Okay. Dia dah match eh. Sekarang Bull and Bear dah match. Dah ada position negatif 1. Dah ada position sell 1 lah. So TP dengan SL tadi yang Bull Bear tadi dia jadi OCO. Dia hanya tinggal stop loss. Dia hanya tinggal uh, TP. TP ni salah ni sebenarnya. Dia buat ni eh? sebab dia ada ah ha, sebab ter ter Q ter Q ni tadi salah dia dia sepatutnya kosong point something tadi tu sebab dia crude oil saya terikut stok, saya terikut uh, CPO punya ha, sebab 50 ni adalah 50 dolar bukannya kosong point bukannya 0.5. Sepatutnya kalau 50 tick adalah ah ha, macam ni. Sama juga dengan ni. 20 tick sepatutnya macam ni. Sebab 1 tick untuk crude oil adalah 0.01. Ha, saya terikut ikut apa ni CPO pula tadi. Kalau CPO, ha, dia satu, satu is satu tick. Kalau crude oil, satu is 100 tick sebenarnya. Ha, so kita adjust kat sini je lah. Jadilah TP dengan SL saja yang kita boleh adjust. Tak boleh adjust entry lagi sebab entry dah match dah pergi bawah. So yang tinggal hanyalah OCO, TP dan SL saja. Itu saja. boleh ya? sekarang pun dah pukul 12 so saya open mungkin lagi satu soalan terakhir sebelum kita tamatkan sesi webinar kita pada malam ni Kalau tak ada apa-apa soalan Nanti saya akan upload uh, Di Youtube Dan saya akan bagi link kepada Admin Untuk disebarkan uh, Ataupun boleh juga pergi ke Youtube saya Kalau nak tengok video-video lain pun boleh uh, Youtube Abah Furqan type tu pun boleh So nanti keluar. So ini channelnya. So nanti yang saya upload video baru pun akan keluar dekat channel ni lah. Dekat bawah ni. Okay. So kalau rasa nak tengok boleh, nak ulang boleh untuk nak refresh ke apa ke boleh tengok. Kalau kata ada yang tak sure lagi, tak faham ataupun mungkin soalan tak sampai lagi. Ha, nanti kemudian boleh PM saya. Boleh tanya, tak ada masalah. Kita cuba explain dengan cara yang terbaik. Ataupun boleh juga komen dekat bawah video yang saya akan upload tu nanti. Saya cuba jawab. Ha, sebab saya akan dapat notification juga untuk jawab lah. So kalau tak ada apa-apa. Saya sudahkan webinar pada malam ni. Dan saya... Terima kasih kepada semua yang hadir yang harap ilmu ini dapat memberikan manfaat uh, dan terima kasih saya minta maaf kalau ada salah dan silap ada kekurangan cakap ada mungkin terlalu laju tapi saya harap sedikit semuanya boleh memberikan manfaat kalau kata ada yang kurang faham lagi ada soalan uh, boleh lah PM saya personally juga okey eh uh, sama-sama sri dan saya harap semuanya akan maju berjaya dalam trading cuma yang paling penting sekali kena ingat dalam order always bear in mind double check double check double check jadikan rutin untuk always check dua benda yang paling penting position dengan working orders okey kalau dalam areas position dekat sini net, kita boleh nampak kat sini eh Lepas tu working order dekat atas ni. Dia under order tab dia belah atas. Belah bawah tak apa. Belah bawah history je. Yang dah match. Kalau dalam CQG pula. Orders working dalam tab orders working. Position dalam position. Punya tab. Ataupun dekat atas ni. Kalau dah tak ada negatif. Eh, kalau dah tak ada L ke S ke. Maknanya dah tak ada position. Kalau working orders tak ada kat tepi tu. Tak ada nombor. Tak ada nombor dah tak ada working orders pun boleh check dekat situ juga. Tetapi always double check. Boleh check je lah kedua-dua. Sini atas pun check, bawah ni pun check. Sebab apa? Sebab anda mungkin boleh tertekan crude oil. Oh, tak ada pun position. Tapi sebenarnya orders working dekat bawah ni adalah soya bean oil ataupun position CPO. Okay? Itu pun boleh jadi mistake. Sebab tu saya cakap check. Betul-betul. Check je lah double check. Atas ni pun check, bawah ni pun check dan okay. Betul-betul dah clear. Okay. Kalau tak tak rasa tak secure lagi rasa macam WhatsApp saya kalau klien saya WhatsApp saya ya. abah saya betul ke dah tutup position semua booking order dah tak ada saya check okey all clear banyak yang tanya macam tu sebab saya sunyi isu sebab untuk permulaan lah sebab confident tu belum datang mungkin belum ada benda yang tak sure ada tak rasa takut-takut so bila bila saya check saya tahu Okay okey ni semua-semua dah clear ni semua dah okey semua Then boleh log out tak ada masalah Okey, kalau CQG dia akan automatik, tapi dia akan lambat satu ke dua hari tidak menjadi masalah. Anda nak tunggu dia automatik tukar pun tak ada masalah. Tapi kalau nak tukar secara manual just tukar kat bawah ni. Just tukar kat bawah ni. Dekat sini, yang lama delete. Right click, delete, remove. Masukkan kontrak baru. Dekat atas ni. Ha, masukkanlah contohnya yang untuk Disember kod dia MPOZ22. So, dekat CQG anda kena ingat kod kita akan bagilah dekat China code apa yang kena masuk. Kalau dekat Ayers, dia special sikit. Ha, sebab tu saya cakap ada kelebihan dan kekurangan. Ayers bila anda buka, anda select je. Group Palm Oil, Futures, dia dah ada. Ini gold. Ha, uh, just... Okay, dia dah bagi. Ha, ada code juga. Tapi ha, ZL ZN, macam ZN. Zember. Tapi dia beritahu lah December. So kita masukkan lah so itulah dia. Pak contract spew akan tukar atau untuk uh, sekiranya kalau plus tak timbul kenapa ya? Plus. Plus mana pula ni? Ada plus ke? <laughs> plus ini ya. Eh? Ini ya. Eh? Dekat sebelah ni untuk tambah tab tau yang macam ni tau. Macam ni sini dekat sebelah-sebelah ni plus plus ini. tapi kalau yang untuk tambah kontrak dia dekat plus atas ni okey dekat plus atas so kat bawah ni just klik kat bawah ni jelah bawah ni je lah untuk tukar type je tak boleh klik yang untuk simbol ni atas simbol ni atas kod kod split ni button plus ni ada tak check asli Tapi tak boleh klik button plus ni. Weh, boleh. Cuba besarkan sikit dia. Tarik dia ke kanan sikit. Macam tu kan. Ataupun besarkan macam ni ke. Macam sekarang kan. Macam saya klik kan. Tak boleh. Apa? kan. Saya klik tak boleh. Tapi kesa anda tu. Ke kanan kan sikit. Macam ni. Baru boleh. Ha. Cakap sini kat tepi sikit. Uh, tepi sikit saya boleh klik. Tapi kalau kat tengah-tengah tu, dia pun tak boleh. Nampak? Ha, dia kena dia kena gedik-gedik sikit. <laughs> saya pun tak tahu kenapa jadi macam tu. Okay. So, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.